Sebelum program bermula, di sini ada beberapa pengumuman penting untuk para peserta. Bagi memastikan program kita berjalan dengan lancar, para peserta diingatkan untuk memberikan perhatian sepenuhnya dan terus bersama kerana di penghujung slot pada hari ini akan diadakan sesi soal jawab, kuis dan cabutan bertuah hadiah menarik menanti anda. Sijil penyertaan akan disediakan untuk setiap peserta program pada hari ini. Oleh yang demikian, para peserta diingatkan untuk mengisi link pendaftaran pada Google Form yang akan diberikan sebentar lagi pada chat box YouTube Live dan ruangan komen Facebook Live. Sekiranya terdapat sebarang persoalan yang inginkan diajukan kepada panel jemputan kita pada hari ini. Bolehlah menghantar pada ruangan chat box YouTube Live dan ruangan komen Facebook Live. Kepekan Kuala membeli bingka sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula tirai dibuka dengan alunan madahnya indah. Melayang serindit di atas Permatang Merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata Selamat Datang. Awal Bismillah pembuka bicara. Selamat pagi, salam sejahtera dan salam menjulang aspirasi pendidikan negara. Yang berusaha Profesor Madya Dr Aslina binti Ahmad, Pensyarah kanan Fakulti Pembangunan Manusia. Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI selaku panel jemputan yang pertama yang berusaha Dr. Pauki merangkap pengarah pusat kaunseling Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI selaku panel kita pada hari ini yang kedua yang dialu-alukan para pelajar tingkatan 5 yang bakal menduduki peperiksaan awam sijil Pelajaran Malaysia SPN dan seterusnya seluruh hadirin yang dihormati sekalian. Syukur kehadrat ilahi dengan izinnya kita dapat berkumpul bersama-sama bagi menjayakan program kita pada pagi ini. Bagi pihak majlis pada pagi ini, kami merakamkan ucapan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada seluruh hadirin kerana sudi meluangkan masa bagi bersama-sama mendengar dan mengikuti program Empower Answer Academic Pengurusan Emosi dan Kerjaya bagi siri yang pertama Kenali Potensi Diri dan Kerjaya Idaman Untuk pengetahuan hadirin sekalian Program Empower Answer Academic Pengurusan Emosi dan Kerjaya ini telah dikendalikan oleh pihak Pusat Transformasi Community University UTC, UCTC University Pendidikan Sultan Idris UPSI. Program ini akan berlangsung sebanyak dua siri di mana siri yang pertama iaitu pada hari ini akan memfokuskan kepada tajuk kenali potensi diri dan kerjaya idaman Manakala siri yang kedua pula akan diadakan pada 2 Oktober 2021 kelak. Apa itu perjaya? Perjaya adalah sebagai satu perjalanan atau kemajuan seseorang dalam sesuatu lapangan kehidupan yang akan dijadikan sebagai bidang profession atau pekerjaan pilihan sebagai satu cara untuk mencari nafkah. Secara umumnya, kerjaya adalah apa yang dicita-citakan oleh seseorang sepanjang kehidupannya. Kerjaya juga merupakan sesuatu yang amat penting dalam kehidupan manusia. Oleh itu, potensi diri dan kerjaya idaman adalah sering berkait antara satu sama yang lain. Hadirin yang dihormati, tanpa melengahkan masa, majlis diserahkan kepada moderator kita yang kelihatan ayu berseri-seri pada pagi ini iaitu saudari Nur Amira Aisyah binti Muhammad Adnan. Dipersilakan. Terima kasih saya ucapkan kepada saudara Robson yang sigak lagi bergaya. Amboi Robson, sedap betul pantu Robson. Okey, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, okey, sebelum kita mulakan program pada pagi ini, maka tak eloklah kalau kita tak membuka dulu dengan bacaan doa. Jadi marilah kita mulakan dengan bacaan doa mengikut cara agama masing-masing dan bagi umat Islam marilah kita bersama-sama membaca Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Okey, hari ini akak nak ada tenaga yang luar biasa walaupun akak tak nampak ada adik, adik semua. Jadi hai semua adik-adik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ha, huh, hari ini sepatutnya awak cuti kan semua kan. Akak kalau jadi awak, of course akak akan ngantuk. Akak rasa macam, ala kak nak pergi program ke? Saya baru hari ni nak rehat. Eh, hey. Minggu ni kan cuti, Isnin baru sekolah kan. Jadi alangkah indahnya lah kalau akak dapat tengok wajah adik-adik semua. Tak apa, macam mana cara supaya akak tahu yang awak semua berada dekat program ni? Senang je. Boleh tak awak tulis di ruangan chat, "Hai Kak Mira, Hai Abang Robson, Hai Dr. Ki, Hai Dr. Aslina." Jadi kami tahu yang awak semua berada dalam program kami. Boleh tak adik-adik Okey, dah ada yang komen dah. Diana Shakir, hi Kak Mira. Hi Arthur Dara. Thank you so much. Tolong banyakkan hai lagi. At least akak tak cakap sorang-sorang. Akak nak adik-adik akak pun bersemangat hari ni. Sebab akak tak naklah semangat sorang-sorang. Ke Robson? Robson pun dah bagi pantun. Hari ni sorry lah akak tak ada pantun. Okey, jadi hari ni uh, diharapkan akak harapkan adik-adik semua dapat stay dari pukul 10 sampai pukul 12. Kerana apa? akan ada cabutan bertuah sesiapa yang aktif di ruangan chat okey akan mendapat hadiah yang sangat special jadi uh, nampaknya kita dah berjumpa bersama dengan doktor dua orang ni antara insan-insan hebat baik Robson Rosen boleh tak saya nak bercakap dengan awak Robson tolong layan saya Robson hari ni boleh boleh okey Robson <laughs> Robson nak tahu tak sepanjang akak berada di UPSI kalau join program Dr. Key dengan Dr. Aslina ni Akak tak pernah rasa ngantuk. Robson macam mana? Um, saya pun macam tu juga. Tak pernah rasa mengantuk. Kan sebab cara mereka ni sangat luar biasa. Tak tahulah tenaga apa yang mereka guna apa yang mereka makan tu akak tak pasti tapi mereka sangat kalau memberi aura tu yang ngantuk confirm tak ngantuk. Jadi akak akan memperkenalkan dululah uh, speaker kita yang hebat lagi bergaya sekarang ni yang cantik yang ayu okey speaker kita yang pertama mempunyai sifat keibuan yang sangat tinggi. Beliau ni kalau tak tolong kami dekat UPSI, hati beliau tu rasa macam uish nak tolong juga student aku ni. Beliau adalah Profesor Madya Dr. Aslina Ahmad, Pensyarah Kanan Jabatan Psikologi Counseling Universiti Pendidikan Sultan Idris. Dan beliau juga baru saja dilantik sebagai fellow pusat kaunsel UPSI. Hai Doktor, Assalamualaikum Doktor. Assalamu'alaikum Mira. Anakku kata ibu kan? <laughs> oh <Okay. Allah>. wow. <laughs> okay selamat datang doktor. Thank you so much sudi bersama dengan kita pada pagi ini. Baik speaker kita ya. yang kedua. Dan Kecil. thank you bantu kami Mira okay. and okay. Robson. InsyaAllah doktor. Kita uh, bincang tepi doktor eh. Okay. Okey, kecil-kecil cili padi. Bila dah bercakap susah nak berhenti. Siapakah orangnya? Dr. Pauki, Kanan Jabatan Psikologi Kaunseling Universiti Perikan Sultan Idris dan beliau juga adalah pengarah pusat kaunseling. Hai doktor, how are you today? Hai, good morning Mira. Persemangat sungguh pada hari satu yang ceria ni. Robson, how are you? dan juga anda saya Dr. Aslina. So saya harap semua apa penonton dengan uh, viewer dekat Facebook live dan juga kita punya YouTube semangat juga bersama dengan kita lah, sebab topik yang menarik betul dah Mira. Yes betul doktor. Doktor kenapa saya kena bersemangat doktor? Sebab saya tak nampak ada adik, adik ni. Kan? Adik-adik je yang nampak akak, nampak Dr. Asina, Dr. Ki dengan Robson. Jadi macam mana untuk akak tahu awak semua ada, tolonglah komen di ruangan chat. Baik, akak tak nak melengahkan masa sebab akak ni tak boleh kalau dah bercakap memang susah nak berhenti lah kan. Okey, jadi uh, sebenarnya tak sangka lah cepat betul masa berlalu. Kerana apa? Sebab akak dulu ambil SPM waktu waktu tahun 2012. Sembilan tahun yang lepas, uh, Jangan cakap akak tua eh, akak tak tua. Satu perkara, nak oh, tahu something tak? Oh, suka Dr. Ki dia ketawa. Okey, nak tahu tak? Akak dulu ambil SPM susah. Mestilah sekarang pun susah kan? Awak ni sebenarnya antara adik-adik yang sangat hebat. Sebab apa? Awak belajar secara online. Tapi hari ini awak masih sudi bersama dengan kami untuk program ini. Jadi berikan tepukan untuk diri awak. Walaupun sekarang akak tak dengar awak berikan tepukan kan. Tapi berikan tepukan untuk diri awak sendiri. Syabas dan tahniah. Thank you so much sebab berada dengan kami pada hari ini. Jadi okay uh, saya nak tanyakan dululah soalan kepada Dr. Aslina ya eh, doktor. Oh boleh Do eh. Mira. Mm -mm. Okay doktor. Ini, ya doktor eh. Ah, uh, ah, ready. Apa nak tanya tu? Okay. Uh, boleh tak doktor kongsikan cita-cita doktor masa zaman sekolah dulu? Lepas tu, apa yang doktor buat untuk doktor mencapai kerjaya doktor yang sekarang kan? Sebab kita nak berjaya, kita perlu ada matlamat. Adakah matlamat tu penting doktor kalau untuk kita berjaya? Silakan doktor. Okay thank you Mira Okay semasa saya sekolah rendah lagi uh, Seingat saya lah Apa yang saya tulis dalam cerita-cerita Bila cikgu tanya, cikgu uh, Dan bila sekolah menengah pun Cikgu uh, Tapi uh, sebab ada harapan Dari arwah ibu saya Dia kata naklah tengok seorang Anak kerja kat ofis Jadi saya pun buat diploma Diploma petak awam. Malangnya bila dah habis Masa tu Haa um, Uh, ada um, keruntuhan Ekonomi, macam mana kata uh, Recession, jadi kerja Tak ada, uh, jadi bila saya Jadi guru sementara, semasa tu Jadi saya nampak Bahawa saya suka sangat mengajar Dan saya ikut baliklah Cerita-cerita yang saya tulis sebelum tu Sebab saya di kerumuni oleh cikgu-cikgu di rumah. Ayah saya pengetua lepas tu guru besar sekolah rendah dan juga um, taman perumahan saya pun taman perumahan guru-guru di Taman masa tu. Jadi apa yang berlaku adalah surrounding tu membuatkan saya rasa macam oh seronok ni mengajar jadi adik. -adik. Jadi saya ada adik, -adik um, uh, di bawah saya. Uh, jadi di sini bila kita buat tu kita rasa macam wah seronoknya mengajar dan bila melihat kejayaan anak-anak dan kejayaan you all di UPSI saya rasa macam wah aku I have done something ha itu membuatkan saya nak capai tapi uh, untuk menjadi pensyarah tu mula-mula tak masuk dalam kamu saya sebenarnya. Ah uh, tapi saya rasa rezeki saya dan saya memang suka mengajar, so mendidik. Ah uh, jadi itu adalah my uh, aim. Ah uh, jadi saya teruskan dan saya usaha untuk a uh, teruskan dan penuhi impian saya selama ni. Dan matlamat dia adalah lebih pada mendidik anak-anak di bawah a uh, didikan saya. Uh, that's what I'm trying to do actually. Jadi a uh, untuk anak-anak, anak-anak ha, lah. Mira panggil adik, saya kena panggil anak sebab so, usia saya macam ni kan. Jadi untuk anak-anak di luar sana, uh, matlamat tu penting. Dia umpama uh, kalau macam kereta you ada kunci, you tak tahu nak hala ke mana. Uh, jadi kerjaya tu ada. Matlamat tu penting supaya you tahu nak pergi mana dan you akan tahu jalan yang paling ringkas. Kalau jauh pun tak apa, tapi awak akan capai juga matlamat yang diingini. Itu saja Mira. Okay, thank you so much, Doktor. Apa yang Doktor katakan tadi berkenaan dengan persekitaran kita, surrounding kita tu sangat mempengaruhi kejayaan kita. Yang lagi satu, kita perlu ada matlamat, adik-adik. Kenapa akak cakap kena ada matlamat? Contoh, sekarang akak nak Uh, sambung master contoh. Okey kalau kita tak ada matlamat macam mana kita nak maju? Macam adik-adik sekarang, adik-adik nak jadi apa? Adik adik tahu tak sebab kebanyakan yang akak jumpa akak harap bukan adik-adik dalam ni lah semua adik, -adik dalam ni memanglah hebat-hebat belaka sebab takkan ada boleh join program pada pagi ni kan? Okey jadi kita nak tahu apakah sebenarnya matlamat adik-adik? Kebanyakan bila akak tanya uh, apa matlamat? Okey nak jadi apa? Ha, oh, terus blank. Alamak kak, saya tak tahu nak jadi apa. Okey mulai hari ini adik-adik tetapkan matlamat anda tanpa melengahkan masa sebab akak tengok macam doktor kini pun macam dah tak sabar dah sebenarnya nak cakap kan sebab dia pun tak tahu soalan apa yang saya akan berikan pada beliau pada hari ini kan. Okey untuk doktor Ki, uh, boleh tak doktor ceritakan pengalaman doktor dari sekolah sampailah sekarang sehingga kini doktor dah menjadi antara insan yang berjaya. Okay, adakah persekitaran tu menjadi salah satu faktor untuk kita mencapai kejayaan doktor? Silakan doktor. Okey, terima kasih kepada moderator kita yang sangat energetik. Okey, good morning, selamat pagi dan salam sejahtera. Thank you so much. Satu soalan yang sangat menarik ah, uh. saya rasa kalau bercerita tentang pengalaman saya dari sekolah rendah sampai sekarang, proses tu macam mana saya mencapai uh, kejayaan saya sekarang, tapi selalu ya orang tanya saya, awak sudah percaya? Saya kata, ya yeah, kot saya sudah percaya. Ah, itu antara yang saya akan jawab. I'm sorry lah, I have to say that. Tapi proses perjalanan saya kalau berpanding dengan uh, Tota Aslina yang Tota Aslina mention, dia memang uh, bersekitaran. Tota uh, Aslina memang uh, dikelilingi oleh orang-orang yang memang role model sebagai seorang guru. So itu sudah set sebagai satu matramat yang Tota Aslina ingin capai pada masa akan datang sehingga sekarang lah. Tapi saya punya sangat-sangat berbeza. Saya percaya mungkin latar belakang sebab saya tak pernah cerita kepada sesiapa sebenarnya. Sampai kalau yang rapat tu once a while keluar sikit tapi bukan sepenuhnya. So mungkin sebagai satu suntikan semangat kepada adik-adik pada pagi ini, saya rasa untuk adik-adik tidak lama lagi adik-adik akan mengambil SPM kan. So saya rasa sangat penting bagi saya environment itself persekitaran saya sendiri saya tidak masa kecil sampai saya masuk universiti pun sebenarnya saya tidak mempunyai macam satu satu role model dalam keluarga itu sendiri yang betul-betul macam di sekeliling saya memang itu role model saya tak ada sebab kalau ikutkan latar belakang saya sangat quite complicated sebab uh, adik-beradik saya ramai so my parents pun sangat struggling hmm. untuk uh, membesarkan kami. So kalau ikutkan role model yang kata uh, kejaya tu macam mana? Basically, dia dia macam kalau sekolah rendah dulu, kita selalu tulis karangan. Cikgu mesti tanya, "Apa cita-cita awak?" Betul tak Robson? Pernah tak tulis karangan macam itu? Betul kan? Pernah Betul. kan? Betul, pernah ha. pernah So biasa biasanya saya percaya untuk adik-adik sama juga karangan itu kita pernah tulis. Tapi karangan yang ditulis itu siapa yang kita pilih? So biasa dia yang dipilih macam doktor, guru, askar yang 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 orang nampak, yang orang nampak. Tapi saya asalnya memang dari kawasan yang kampung, kawasan kampung. You nak jumpa doktor pun pun kena travel Sejam dua jam baru sampai nampak doktor tu nampak muka dia macam mana nak nampak jururawat apa bentuk dia punya rupa paras dengan dia punya pekerjaan dia punya uniform macam mana itu time beginning yang saya dapat exposure sebenarnya so dia, bagi saya saya bukan sepenuhnya daripada family dan sebab family saya kerja dia memang biasa-biasa je so tapi satunya yang kami tekankan dalam family di mana untuk ibu bapa saya walaupun kami bukan daripada family yang berada tetapi ibu bapa sangat-sangat memeningkan education. So tak kira macam mana tak ada duit ke keluarga ke miskin macam mana pun pendidikan itu yang utama. So bila push ke arah pendidikan tersebut itulah setiap kali exam tu lah kita akan target. Tapi bagi saya dulu saya tak adalah macam sangat excellent. But for me kat sini Excellent tak excellent kita sebenarnya kita yang menentukan bukan orang lain yang menentukan So bila bila suntikan motivation ibu bapa push ke arah pendidikan Itu yang menghala saya masuk track itu Masuk track ke arah pendidikan So dari situ baru saya mula tengok orang sekeliling saya Siapa lagi yang mempunyai uh, kejayaan yang berbeza So saya pelajar daripada rakan-rakan saya memahati daripada orang sekeliling memang pendedahan banyak. Kita masuk sekolah semua yang kita cumpuk kerja utama adalah cikgu. Itu yang utama. So that's why bagi saya role model cikgu-cikgu itu sangat penting. Macam saya, saya tak dapat role model exactly daripada rumah. So pergi sekolah itulah role model kepada saya. So cikgu-cikgu lah yang akan menjadi role model saya macam mana petingkat laku, macam mana kejaya guru itu macam mana. So walau pakai mana tu, walaupun saya tidak bekerja dalam setting sekolah, saya bekerja dalam setting universiti sekarang ni, tapi saya masih angkat peranan saya sebagai seorang guru juga kan kita mendidik kita mendidik So saya rasa environment itself is very important Dia mainkan peranan bukan sahaja Dia memberi satu gambaran kepada kerjaya itu sendiri Tetapi dia juga membantu kita suntikan semangat Okay, kalau you nak menjadi ini Macam mana you nak mencapai yang itu? You kena set betul-betul Ikut laluan tersebut Dan you kena buat sampai dapat So untuk adik-adik yang sekarang Berada yang nak menghadapi SPM ni Saya percaya pelajar online lagi mencabar tak nampak muka cikgu macam mana. Saya percaya masa online-online itu tolonglah buka kamera, tengoklah muka cikgu-cikgu macam mana cara mereka, mereka. Saya rasa itu salah satu yang boleh kita tiru, yang kita boleh tengok macam mana cikgu kita mengajar, peranan dia. Dia punya fungsi dia dalam mendidik kita. So itu boleh menjadi satu inspirasi bagi mereka yang ingin menjadi guru. Tapi ada banyak lagi kejaya-kejaya lain kalau peminat memang kita boleh explore. So bila explore rasa minat ke arah itu, so kita akan pegang benda itu sampai kita dapat apa yang kita nak. So itulah proses saya membesar. Transition memang struggling itu banyak. Saya tak di uh, kalau you kata masa saya masuk university, pilihan pertama, ah uh, cuba mira teka. Pilihan pertama dalam UPU yang saya isi itu apa? Alamak, pilihan pertama eh. Masa ha. masa degree ke ataupun untuk degree lah doktor eh? Untuk degree, betul. Uh, tak pasal doktor sebab saya tengok doktor ni serba boleh. Jadi dia macam confused tak tahu nak pilih mana satu. Ha. ha itu itu antara dia pemilihan tu betul tak? Pemilihan tu. Memang betul untuk permulaan itu Ah, ha, ada yang partisipan kat sini UKM kok. Ha. Okey. Siapa yang teka UKM tu betul? Itu pilihan pertama. Tapi Unfortunately, saya tidak dapat pilihan pertama itu So, pilihan pertama yang saya pilih sebelum ni Sebenarnya adalah pelajar uh, dalam bidang undang-undang sebenarnya uh, Tapi saya tak ke arah itulah sebab pilihan UPU tak dapat But it's okay uh, So, pilihan, ingatlah uh, UPU tu kita boleh pilih banyak kan So, semua pilihan itu sebenarnya ikut priority Yang pertama tak dapat, yang kedua itu juga pilihan saya kan uh, So, kat situlah saya pilih apa yang saya nak untuk diisi then I tapak uh, apa bidang counselling. So that's why I become counsellor sekarang. Not bad. I really like the job. Uh, so itu antaranya di mana proses perkembangan sampai sekarang Mira. Agak panjang lah oh, tapi proses tu kalau you kata senang tidak senang. Uh, banyaklah menangis juga disebabkan proses tu nak mempelajari bukan senang tapi bila you capai apa yang kita nak tu, itulah masa yang kita akan rasa semua usaha itu pay off. Pay off maksudnya kita dapat apa yang kita nak. Okay Mira, saya kembali kepada awak. Okay, thank you so much Dr. Ki. Oh, baru saya tahu pilihan Dr. First adalah UKM. Okay, uh, just nak sharing jugalah dengan doktor kan, asyik doktor je share, saya nak share sikit lah dulu pilihan first saya adalah UKM juga dalam bidang dakwah dan kepimpinan jadi saya pun tak dapat UKM dan saya sedih saya menangis seminggu juga kenapa tak dapat UKM but dapat UPSI dan apa yang doktor cakapkan tadi saya sangat setujulah berkenaan dengan role model Okay, dulu doktor kita tak ada role model balik rumah, okay barulah nampak itulah role model dan saya kini sebenarnya antara dua panel ni sebenarnya adalah role model saya. Dr. Aslina dan juga Dr. Ki sebenarnya uh, mungkin diorang tak tahulah tapi saya memang menganggap mereka ni adalah role model saya. Jadi kepada adik-adik kita perlu ada matlamat adik-adik, kita perlu ada role model. Kalau dekat kelas adik-adik akak tahu, kadang-kadang akak pun tutup kamera juga kan. Tapi kalau kita nak tutup kamera selalu terus sebab salah dengan cikgu-cikgu ni kan. Jadi bukalah kamera, insyaAllah kat situ ada keberkatan. Jadi uh, saya rasa saya akan ke soalan yang seterusnya. Okey, macam mana? Ya, yeah, sorry. Saya akan ku kejap. Uh, okay. Tadi Mira sebut tentang role model kan. Saya saya rasa saya mungkin uh, mention dengan cara begitu ah. Sebab role model untuk kejaya dengan role model dalam keluarga dia berbeza. Kalau itu ikut definisi definisi saya lah. Sebab ibu bapa role model bagi saya, uh, parent is always the good role model. Tetapi untuk tarik aspek kejaya, ibu bapa dia tak nak kita seperti dia. So basically masa kecil dia memang role model tu dia push up. Push kita keluar untuk contohi role model yang lebih berjaya berbanding dengan mereka. So itulah pesan yang berkumpulan parents untuk kita sebenarnya kat situ. So dia ada slightly different lah. Kalau kata role model parents tu memang always as a role model. Tapi role model kejaya untuk masa depan itu, uh, itu itu yang berbeza lah untuk saya. Okay Mira? Okey betul doktor sebab uh, untuk adik-adik kita kena tahu bila kita balik rumah macam mana cara mak ayah kita besarkan kita dengan kekuatan yang luar biasa itu yang kita boleh contohi. Dan bila kita dekat sekolah kita nak mencari uh, satu kejayaan ataupun kerjaya yang mungkin yang kita minat kita perlu tengoklah orang-orang yang sebagaimana yang awak ingin jadi. Okey jadi macam mana? Okey soalan seterusnya lah kan, untuk doktor-doktor semua macam mana uh, bagaimana nak tahu? Kerjaya yang sesuai Ada tak doktor apa-apa inventory -apa Yang boleh membantu adik-adik kita ni doktor Untuk membuat pilihan kerjaya Saya akan serahkan kepada Dr. Hisham ataupun Dr. Key Silakan doktor Okay uh, ada banyak Sebenarnya inventory yang kita boleh guna Even kat sekolah pun diorang dah buat kan Tadi bila cakap tentang role model tu Saya hanya nak touch a bit je uh, Macam saya bila um, Saya berjaya Mempunyai um, um, Memperoleh ijazah kedokteran tu, uh, I can see that my father is so proud of me. Uh, jadi dia macam kita kita berjaya sebab dia dia nak juga sebenarnya masa tu nak sambung belajar semua, tapi mandangkan anak ramai, adik-adik saya ramai tujuh orang. Uh, jadi dia macam uh, kuburkan demi anak-anak. Ha, jadi bila kita dapat capai apa yang dia nak tu, sebenarnya dia rasa macam proud dan dia rasa apa yang dia nak tu dah anak dia tolong capaikan untuk dia. So anak-anak uh, semua tolonglah capai cita-cita anda sebaik mungkin uh, dan hargailah pengorbanan uh, ibu bapa dan juga guru-guru ya jangan lupa sebab berkat ilmu tu daripada ibu bapa dan guru-guru. Okey untuk inventory uh, selalunya kita akan lihat juga inventory personality, minat kerjaya dan juga nilai di sini. So ada berbagai inventory dan di sekolah Selalunya uh, you all dah buat Personality, nak tengok personality kita Macam mana kan, uh, kita ni lebih Suka kepada barang ke Kita lebih suka uh, Berjumpa dengan orang, ataupun Kita lebih suka membuat Sesuatu atau memikirkan sesuatu Menyelesaikan masalah, so Which one, jadi you akan tengok Di sini, dan begitu juga Dengan uh, minat kerjaya Di mana, uh, semasa Anak-anak saya pun di sekolah uh, Jadi, uh, minat kerjaya tu yang menentukan tukan mereka ke mana selepas form 4 tapi you all sekarang dah form 5 so lepas form 5 ni you kena buat juga untuk tahu haluan seterusnya nak pergi mana pula lepas ni nak masuk ke universiti mana uh, jadi uh, inventory minat kejaya tu saya rasa di sekolah ada banyak gunakan uh, di sini ya uh, di, di, di samping um, ujian personality dan sebagainya Dr Ki Okey, saya rasa uh, apa untuk inventory minat kejaya kan sebelum saya cerita tentang inventory minat kejaya ni saya percaya adik-adik baru-baru ni memang penuh dengan apa uh, minta sihat punya questioner yang semua tentang emosi tentang kesihatan mental semua mungkin pening nak kan betul tak ah so untuk satu ni adik-adik semua kita twist sikit kita tukar sikit ah Uh, untuk emosi dengan mental health itu uh, yang tu sudah lepas so kita tarik balik fokus kepada apa yang ingin kita nak jadi pada masa akan datang tak apa kejayaan yang mungkin kita nak kita nak buat okey so tadi tu tak nak ada mention tentang inventory minat kejaya saya percaya boleh tak adik-adik dalam uh, chat bagi tahu saya last kali adik-adik jawab IMK ini bila bila last kali yang pernah bagi mereka yang pernah jawab inventory minat kejaya ni kali terakhir jawab itu bila boleh tak ingat semula kali terakhir pulang berapa dalam tahun ni ke tahun lepas ke ataupun 2 3 4 tahun yang lepas mana satu Form 3, ok. Masa form 5. Ada yang masa form 5. So, I assume masa form 5 mungkin sekarang adik bukan berada dekat form 5 dah kan. Oh, ada yang sampai tak ingat. Oh, only ah, uh, semalam baru jawab tu sebab persediaan untuk hari ni kan. Ok, very good. Tahun ni sebelum SPM. Very good. Ok, saya nampak pelbagai level kat sini. Ada yang mungkin jawab lebih awal. Ada yang mungkin baru sahaja jawab semalam untuk persediaan hari ni. Okey, So, uh, boleh tak kita hari ini sama-sama kita explore sekali lagi sebab uh, kemungkinan kita walaupun kita pernah buat skor yang kita dapat, dia boleh berubah eh, uh, eh, korang daripada edaran eh, masa itu. Okay, so kita akan explore bersama-sama satu persatu, tengok balik skor yang kita dapat dulu dengan skor yang kita dapat hari ini, ada perbezaan tak? Dan kita akan explore, explore, explore balik, tengok dari aspek personality diri kita, kejaya, minat kejaya kita dan juga kita tengok balik nilai-nilai kita terhadap sesuatu kejaya itu. So untuk bantu kita supaya kita boleh mergekan balik untuk memilih satu kejaya yang memang betul-betul sesuai dengan diri kita. Okay? So saya nampak macam ada yang masih uh, apa benda tu? Ha, apa benda tu? Itu tentang inventory minat kejaya. So siapa yang perlu tapak tu boleh tapakkan dahulu sebab kami memang ada urus dia ada hantar kepada uh, grup terutamanya mereka yang di bawah Empower Answer. Untuk mereka yang tak ada tu mungkin boleh tengah bersama-sama nanti buka uh, sekolah next, next week next semester pula next week uh, ada-ada boleh minta dari guru pimpinan dan counselling di sekolah juga. Okay? Okay, so uh, tu tak sinar. Kita nak mula macam mana ni? Ha, itulah kan. Uh, kita, maknanya diorang dah ada skor ke? Atau kita nak tengok skor ke? Ataupun kita bagi dulu inventory tu supaya diorang jelas dan diorang akan tahu combination tu. Okay, uh, berapa orang yang sudah siap, boleh tak bagi tahu saya, yang sudah siap yang sudah siap you pagi icon sama ada you raise out your hand ataupun ha. you pagi i satu love ah jangan ketekut love lah hari Sabtu ni ha ah, okey <laughs> tapi so, raise siap... hand tak nampak Dr. Ki oh raise hand tak nampak eh kita ha. nampak icon dia tak uh, icon boleh tak bagi like ah bagi, bagi like ada. Ah like ada berapa bagi like kita nampak tak ha ah ha, ha okey tekan like ha ah. -ha. okey very good very good ha ah. Ha -ha. sudah oh, siap yeah. Ada yang okay, jawab ramai yang dia sudah siap. Ha. Ha. Okey, ramai yang sudah siap. Sementara saya tunggu semua orang pagi jawapan itu. Yang sudah siap itu sudah kira skor ke belum? Cuba jawab situ. Sudah ke belum? Uh, scoring dia sudah kira ke belum? Okey, ramai yang masih like. That's fine. So, sementara itu ada ada dua benda yang adik-adik kena pagi feedback kepada kami. Yang pertama, Uh, ala ukur IMK yang kami pagi dalam group Empower Answer tersebut. Adik-adik sudah jawab ke belum? Itu soalan yang pertama. Okey, untuk soalan yang kedua, adik-adik scoring untuk yang IMK yang adik-adik jawab itu sudah kira ke belum? Okey, kalau sudah adik-adik tulis sudah. Kalau belum, adik-adik tulis belum. Boleh? Okey, so sementara saya tengok Uh, apa Mira dengan Robson tolong tengok tengok sekali. So saya akan terangkan dahulu tentang triangle ini ya. Kenapa sangat-sangat penting? Sebab penting itu nanti akan dikait di hujung nanti. Macam mana nak membantu adik-adik tetapkan matramat tersebut ah. Ya. Okey, sebenarnya untuk membantu kita tetapkan matramat kejaya tersebut, tak memilih kejaya membuat keputusan itu, dia ada beberapa perkara yang sangat-sangat penting yang perlu kita ambil tahu ah. Yang pertama, kenali diri sendiri. Adakah adik-adik kenali diri sendiri? Kalau kita tak kenal, it's okay. Ambil masa, pagi ini kita akan explore untuk bantu kita kenal diri, diri sendiri dahulu. So, dalam kenali diri ni ada tiga perkara yang perlu ada. Yang pertama, kena kenal tentang minat. Yang kedua, perlu kenal nilai yang ada dalam diri kita. Nanti saya akan jelaskan apa maksud nilai kat situ. Ah sebab nilai contoh saya bekerja untuk apa saya punya target di kepala saya saya bekerja untuk duit i want money saya bekerja sebab saya nak nama yang ketiga saya bekerja sebab saya nak bantu orang yang keempat saya bekerja sebab saya nak supaya dari segi spiritual part saya penuhi ataupun saya bekerja disebabkan apa nak naik pangkat dan sebagainya. Ah, ha, so dia ada penda benda itu adalah di bawah nilai. Okey, yang akan memberi kesan terhadap proses kita membuat keputusan tersebut. Okey, minat adalah antara ni minat adik-adik terhadap kejayaan apa. So minat tersebut nanti kita akan uh, pantu adik-adik kira balik scoring IMK tersebut dan kita akan interpret. Tengok balik minat adik-adik ke arah mana. Okey, kemudian Potensi diri dan juga kecenderungan diri kita ke mana So potensi diri dan kecenderungan Tiada tiga benda yang nanti saya nak minta tolong adik-adik buat Okay itu adalah komponen yang pertama tentang kenali diri ya Okay ha, Dr. K, Dr. K ada yang cakap ya. ni Mereka tak kenal lagi lah diri mereka Oh tak kena oh, nanti kita ha. buat aktiviti boleh. <laughs> jangan risau sabar ya. Okey. Sambil-sambil tu boleh renung-renungkan apa kelebihan bila di sekolah, di rumah kita boleh nampak kan nanti. Ah ha, slowly hmm. nanti kita akan tahu. Hmm. Ha. Ya betul. So I the habis ya ini. So saya akan mungkin I pass kepada Tota Asina. Kita buat sikit aktiviti tentang Teruka potensi diri. Boleh tak macam tu? Sebelum kita terangkan yang IMK itu ah. Ha? Okay, so thank you so much. Terus respon dalam chat kami ya. Sebab saya nampak ramai yang respon dari sekolah yang berbeza. Very, thank you very hmm. much. Mm -mm. Okay, so untuk yang kedua, adik-adik perlu tengok balik. Kita jangan shock sendiri ya. Kita, oh saya sangat hebat hari ini, saya hebat dari ini. Tapi kita tak kaji pun. Di, di kita, uh, apa di masyarakat, apa jenis kejayaan yang ada. Cuba tengok untuk sekarang ni, kejaya sekarang sebelum pan, uh, selepas pandemik dengan kejaya sebelum pandemik ada beza tak? Ha, itu salah satu soalan kepat. Kepat soalan kepat betul tak? Betul tak Sina? Kepat, kepat. Ha, soalan kepat. Ya. Yeah. So adik-adik mungkin, adik... mungkin, keluar SPM pula nanti kan? Uh, who knows? <laughs> okay. Betul So, ada beza tak kejaya tersebut? Kalau ada beza, boleh tak nyatakan Kalau untuk trend kejaya sekarang Apa jenis-jenis kejaya yang sesuai dengan pandemik ini? Sesuai dengan pandemik ini ya So, adik-adik boleh ha, post dan, in the chat box ha, Dan kita tengok juga kejaya yang sesuai uh, Pandemik ataupun bukan pandemik Boleh juga dilaksanakan ha, Mungkin yang itu adik kena tengok juga Ya, yeah, okay. betul Okay ha. So oh, doktor, dah jawab dah doktor K Oh itu terbaik memang. dia ikut follow up, dekat-dekat ha. dengan frontliners. Ha. Itu ha, kalau jawapan tak dapat, <laughs> sebab hari-hari kita akan tengok dekat paparan TV kan. Ha, itu romo hmm. itu romo tu lah. Di mana bertasakan pemahatian kita terhadap persekitaran kita. Ha very ha. very good. Adik-adik ni bagus. Tengok ya dia letak uh, guru, influencer, doktor, nurse tu banyaklah. Sukarelawan, kerja secara online, usahawan, YouTuber, investor, uh, hmm. medical worker ni for sure, askar, trader, uh, jadi kerjaya berkaitan dengan perubatan. So they know a lot actually. Hmm. Wah, oh, sangat bagus ah. Ha. Saya tengok Adik Faris dia mention trader. Hmm. Hmm, itu trader is quite commons right now ah. Ha ramai hmm. yang push ke arah itu. Ha, investment tu. Okey, ha, okay, ha. sangat bagus. Teruskan, Gamer teruskan. Gamer pun ada. Gamer, pilot, uh, cikgu. Chef online. Ya, yeah, ha. chef online. Okay. So mungkin I go, I go further sikit sementara adik-adik tulis apa jenis kejayaan yang ada sekarang eh, sejak pandemik ni yang yang unik yang kita gerak tengah yang kita nampak memang depan mata kita di sekeliling kita. So benda-benda tu sangat penting sebab kalau kita kenali diri and kita tak alert dengan perkembangan semasa, apa yang sudah berubah kejayaan mana yang sudah semakin ke arah uh, di, di, dipupuskan ataupun dihapuskan ataupun diadakan, diganti dengan robot ke diganti dengan mesin. Ataupun jenis kejayaan yang dia utama yang sangat kritikal. So keberkaan diri kita terhadap persekitaran sangat-sangat uh, penting. Benda tu akan membantu kita membuat keputusan nanti. Okey, kemudian sangat penting juga jangan lupa kenapa adik-adik kena ambil SPM. Ha so kita kena tengok balik kita nak yeah. memilih kejaya, laluan tersebut dia akan am um, dikait rapat dengan apa subjek yang kita ambil semasa SPM kan. Ah uh, so itu analisis subjek dengan pekerjaan dan juga ah uh, kita kena sentiasa ikuti webinar berkaitan dengan kejaya untuk bantu kita update balik. Kalau kalau rasa macam tak sure Jangan rasa takut untuk pergi jumpa kaunselor bantu untuk kita figure out apa yang sesuai dengan diri kita, apa yang tak sesuai dengan diri kita. Ha so itu antara yang sangat-sangat penting. Okey? So uh, ini ini basically adalah fokus kita untuk hari ini ya. Tiga perkara kenali diri dan kita kena analisis juga apa yang faktor-faktor pentorong dan juga penghalang di sekeliling kita dan juga perkembangan semasa di sekeliling kita dan juga subjek apa yang mungkin adik-adik perlu fokus. So nanti kami akan ada video-video daripada beberapa yeah. orang dalam kejaya yang kita pilih tu, mereka akan bagi tahu tentang kejaya yang mereka buat sekarang ni. Okey, so Tuan-Tuan Aslina So kita pergi hmm. untuk bahagian yang pertama pula. Okey, jom. Tapi adik ambil ruang ya kalau ada webinar ke konvensyen kejaya adik join je untuk tahu lebih lanjut tentang kejaya yang ada. Kita tengok pada potensi diri, jom Robson dengan Mira pun Apa kekuatan, kelemahan awak? Kekuatan doktor Maksudnya uh, kelebihan ke? Ya, yeah, kelebihan uh, Sebenarnya doktor Dulu cita-cita saya um, Saya nak jadi pengacara yang kat TV doktor Wah Ya, memang yeah, ah. betul Sebab ah. saya pernah cakap dengan my mum Untuk pergi interview Tapi dia sebabkan umur tak cukup Lepas tu yeah. dia tak tanya lah uh, waktu tu. Jadi uh, oh, saya ingat kan tinggi yang tak cukup. Rupanya umur yang tak cukup. Eh, ingat tinggi, tinggi tak cukup. Tinggi, <laughs> tinggi tak cukup kat perut tu. <laughs> Okey, uh, tadi Kak Mira dah mention kalau saya pula dulu ingat nak jadi flight attendant tapi sebab tinggi tak cukup tu pun tak lepas juga. Okay. <laughs> Tapi dua-dua maknanya kekuatan tu boleh digunakan dalam bidang kaunseling kan Jadi bila pengacara ke apa, macam Mira, banyak juga jadi moderator Robson pun banyak jadi MC, jadi melayani orang Jadi di sini maknanya kekuatan tu ada, dia match dengan kejayaan yang you all pilih okay. Dr. Ki, you want to continue? Okay, boleh tak saya nak minta tolong adik-adik uh, dalam YouTube dan juga Facebook uh, Respond, tuliskan satu kekuatan yang sangat-sangat jelas Kekuatan dalam diri awak dan juga tuliskan satu kelemahan dalam diri awak Boleh ke? Kekuatan dengan kelemahan dalam diri awak Kalau tak nak tulis kelemahan, tulis kekuatan itu pun boleh Fokus satu dahulu, kekuatan yang ada dalam diri yang itu memang obvious yang you selalu itulah yang mengepakkan awak nampak orang nampak awak ada tak? Uh, Nurin janganlah terasa pula sebab tak cukup tinggi, uh, tak cukup tinggi itu ada kelebihan dia sebenarnya betul tak Robson? Ah uh, betul betul. Uh, apa kelebihan kalau tak tinggi tu? Suka nombor tan simpo. Very good, Aiman. Suka nombor tan simpo. Okay. Alif. Alif sangat pandai bersajar dan tak pandai melukis. Okay. Ah, ha, tapi Zulaika suka melukis. <coughs> kelebihan dia. Hmm. Ah, ha, okay. Ah, ha, Rashida ni kreatif. Ah, ha, Najwa ni yakin depan kamera. Oh, ramai juga yang baik dalam matematik ni. So, uh, bagus. Ini ini kira ya total Sina kan? Kita hmm uh, ini kiranya kita explore tentang potensi yang diri ada, kita rasa diri kita ada. So nanti bila sampai kita buat IMK nanti, so kita akan merging balik. Merging balik sama ada apa yang kita rasa kita diri kita macam itu, sama tak dengan apa keputusan dalam IMK itu. Sebab sometimes sampai kita rasa sebab kita dipengaruhi. Saya tengok Robson nak ke arah itu. Oh, macam macam pes Hansen kan? Oh, saya pun nak ke arah itu. Tapi <laughs> mungkin dalam diri kita kita rasa kita nak ke arah itu tapi sebenarnya bukan ke arah itu ha so itu sangat penting untuk kita tehli balik ya ha okay? so uh, thank you so much ramai yang uh, respond kekurangan lemah english Okay, adik adik hazimah lemah english jangan risau so keep practicing nanti itu akan jadi juga jangan worry don't worry about speak broken english cakap sahaja ha yeah, so betul, itu penting ya. ha kalau tanya Kak Amira dengan uh, Robson pun sama je kan? Ha, maknanya you all keep on practicing. Ha, Amira doktor, itu... doktor. ya. Ha, yeah. Sorry, interaksi saya nak tanya. Dulu waktu zaman doktor sekolah kan, doktor dengan doktor Ki ni, uh, kekuatan doktor apa kan yang doktor sedarlah Kalau macam umur doktor zaman adik-adik ni kan? Ha. ha. Okey saya kalau saya bila saya reflect balik dulu saya tak perasan tau tapi saya reflect balik rupanya kawan-kawan saya kalau ada masalah dia suka rujuk kat saya bincang dengan saya dan uh, ada house uh, classmate tu ada masalah family sikit dan saya macam bila saya renung balik oh kenapa dia selalu jumpa saya ya Uh, saya tak jelah. Saya bukan toketif macam ni masa kat sekolah Tapi maknanya baru saya nampak bahawa kelebihan saya di situ uh, Dan saya suka menolong orang lain uh, Jadi uh, those other things lah yang membuatkan kita rasa macam Ada kekuatan sebenarnya di sebalik uh, perkara yang kita tak nampak uh, Saya bukan pengawas ya uh, Tapi pengawas perpustakaan je lah uh, Dan sering uh, dipanggil oleh cikgu Mula-mula kita rasa macam cikgu ni panggil sebab aku ni anak gua besar ke sebab dong kenal ayah. Jadi is it because of that? Uh, rupanya bukan. Rupanya ada. Kita ada um, ciri kita tersendiri yang membuatkan cikgu panggil kita. Dan uh, saya lihat itulah kekuatan saya antaranya. Dr. Ki? Ha, Dr. Ki pula doktor. Jangan terlepas doktor Ki. <laughs> Okey kekuatan ya. Saya bila uh, Mira sebut tentang kekuatan, satu benda je terlintas dekat kepala saya. Sebab dulu saya nakal sebenarnya. Kita tinggal dekat kampung kan. Saya boleh eh, kata kekuatan. Tak percaya kekuat je Dr. Ki nakal. Yeah, oh. So <laughs> saya boleh kata kekuatan saya ketiga itu saya rasa I'm type of, uh, saya tak boleh duduk diam. I'm very energetic. So kekuatan saya pada ketika itu, saya boleh kata banyak yang dekat outdoor, termasuk panjat buku. Ah, siapa pernah panjat buku? Ah, itu antara kekuatan saya. So okay, panjat buku salah satu skill. Uh, memang uh, dalam sukan uh, itu antara yang I, I'm quite active lah. Bukan kata akademik kita tak fokus tapi saya akan nampak itu antara yang saya suka dan saya minat dan saya tak pernah rasa penat untuk buat benda itu. Uh, so itu yang saya tengoklah untuk diri saya. Pada ketika itulah. Hmm. Patutlah Dr. Ki tadi macam tergelak bila saya tanya kekuatan punya waktu zaman kecil-kecil pernah panjat pokok lah. Naik ada pengalaman yang menarik. Mungkin adik-adik pernah panjat pokok ke zaman-zaman sekarang ni? Dan adik-adik yang rasa lemah bahasa Inggeris tu uh, Maknanya macam saya dulu Apa yang saya buat adalah saya belajar Suka nyanyi bahasa Inggeris Lepas tu saya ada penpol dari Korea ha, Jadi dua-dua tak kerti bahasa Inggeris Jadi kami belasah je Tapi uh, kami keep on uh, corresponding dalam bahasa Inggeris Jadi kita tulis surat lah kat situ Dulu ada chain letter kan ingat tak? Mungkin zaman zaman you all tak ada dah kot uh, Chain letter tu tiba-tiba sampai kat saya So ada enam nama dalam tu. Jadi saya bagi-bagi kat kawan lah. Jadi kami improve our English uh, macam tu lah. Uh, okay. Okay, saya nampak uh, ramai yang sudah respon in the chat tentang kekuatan dengan kelemahan diri. Uh, saya saya untuk mereka yang sudah nyatakan kekuatan, tanya sebab dapat identify kekuatan diri awak. Okey, untuk bahagian kelemahan walaupun kita nampak benda itu kelemahan, kemungkinan, kemungkinan di mata orang lain itu adalah salah satu kekuatan eh? salah satu kekuatan. Sebab benda ni saya pernah pincang dengan Mira semalam sebenarnya. Sebab Mira tanya saya, "Doktor, kenapa you tak boleh tidur dia? Kenapa you you tak pernah rasa penat kerja?" Lepas tu saya share dengan dia, saya kata, "You tahu tak bila you sebut benda itu, actually you have point out my weakness." Saya cakap dengan dia itu adalah kelemahan saya kenapa kerana saya tak pantai berehat saya tak pandai duduk diam. So, dia nampak itu sebagai kekuatan kita. So, that's why hmm. untuk adik-adik semua, sometimes benda yang kita rasa kekurangan dalam diri kita, mungkin di mata orang lain itu adalah satu kekuatan. So, tak payah risau as long as kita keep learning. Kena sentiasa learning, belajar dan juga upgrading diri kita. One day kita akan mencapai apa yang kita nak kat situ lah. Okey. So kekuatan kelemahan sudah, Tata Asina boleh tak kita move to the next one pula? Ah, boleh. Okey. So uh, mm. Ha ah. Uh -uh. Go ahead. So, ya, yeah. uh, kita tengok pada kemahiran dengan pengalaman yang ada. Macam mana kemahiran dengan pengalaman yang pernah uh, dilalui oleh adik-adik? Uh, ataupun sambil uh, mereka tulis, uh, Mira dengan Robson ada nak jawab apa-apa? Ada kemahiran pengalaman tak sebelum ni? Uh, uh, Biasa saya dulu dulu. Aa, <laughs> Tadi depan Mira ya. uh, tapi sekarang saya. Boleh. Ambil ambil, ambil uh. Robson juga. <laughs> <laughs> uh, macam saya, dari segi kemahiran dulu saya memang main dengan data lah. Sebab oh, sejak okay. Form 4, Form 4 tu sebenarnya saya masuk kelas yang science stream punya tapi sebut surat pindah masuk kelas accounting sebab saya suka dengan nombor-nombor. Ah, ah, okay. ah. Sampai form right. 5, lepas tu tak ada rezeki nak sambung accounting masuk form sik ambil perniagaan pula. Ah, okay. ya. Sebab tu Hello, saya macam uh, suka dengan data lah. Uh, dia lebih kepada berstruktur macam tu. Mm -hmm. Okey, tapi bila data tu dia boleh tolong juga kan uh, dalam hmm. Oh counselling. Uh, jadi dia banyak membantu di situ. Amira? Okey, kalau saya doktor masa saya sekolah dulu, saya antara orang yang dekat sekolah uh, pidato, MC, bercakap, uh, syair ke saja. Uh, saya akan ke depan lah. Kalau apa-apa pertandingan, saya lah yang akan conquer sampai kawan-kawan saya -kawan cakap, kau ni apa ni uh, gila kuasa semua kau nak. Ah ha, sejak bulan ni pidato minggu depan okey uh, pantun pertandingan jadi saya mungkin dari segi communication skill kot saya uh, dilatih daripada uh, sekolah ya yeah. dialah dia dia seiring dengan cita-cita Mira kan sebelum ni kekuatan Mira yang ada kan Ayah uh, dulu betul doktor sebab tu saya uh, macam kekuatan saya mungkin dari segi komunikasi that's why saya nak apply uh, sebagai pengacara tak dapat jadi uh, counselling ni pun salah satu kena banyak juga bercakap ya kan? jadi Hmm. Okey. Dan kita tengok sini bahagian chat. Uh, kalau kemahiran, kita tengok ada yang pandai mengurut Dr. K. Ha, uh, Yusof uh, jawab mengurut badan kat situ. Okey. Dan uh, kemahiran melukis, main game, komunikasi juga sama dengan Mira. Okay, uh, ni sri nak okay, uh, pernah servis enjin uh, Okay, ada yang jawab sama dengan kak mira uh, wakil sekolah dalam satu-satu pertandingan sama dengan mira tu geng mira tu mahir dalam math skill Uh, kemahiran bersajak Uh, sama dengan awak lah nak Mira, Alif ni. Uh, okay, dia dah beritahu sama dengan cikgu Mira. Uh, pandai berbahasa Jepun, pandai melukis, pandai kira-kira, admat. Wah, ini skorer dalam uh, admat ni. Uh, jadi kalau kat sini uh, ada juga ada kemahiran menjahit di situ dan repair motor. Dia suka pada peralatan-peralatan di situ untuk uh, repair motor kat sini. Hmm. Okey Dr. Ki, Okay so uh, very good. Masing-masing ada kemahiran masing-masing which is good lah. So nanti ingat adik-adik yang ditulis dekat chat tu ingat apa yang adik-adik tulis termasuk kekuatan ke, uh, kekuatan terutamanya kekuatan uh, kemahiran okay. ataupun pengalaman yang ada dan juga uh, bila berkaitan dengan pengalaman uh, saya mungkin boleh kongsi satu. Uh, bila untuk awal-awal tadi saya kata dalam keluarga itu sendiri, role model untuk kejaya itu, my parents push untuk saya modeling dekat luar. So, antara yang cara saya untuk mencari satu target yang saya nak target untuk masa depan tu, saya percaya untuk adik-adik terutamanya tak kira lah, pandemik ke tak pandemik, kita masa cuti mesti kerja kan? So, kerja itu, pengalaman itu pun salah satu untuk kita membentuk ke arah pembentukan idea kejaya itu ataupun perancangan kejaya sebab contoh kita pergi supermarket kita tengok macam uh, supervisor dekat supermarket itu macam best huh? dia tengok je bekerja kan tengok sini tapi kalau kita betul-betul berada dekat position itu untuk tengok macam mana mereka buat kerja itu you akan rasa oh this is not for me yeah. sebab kita nampak orang macam macam best buat dengan baik tapi bila kita betul-betul dalam situasi tersebut Baru kita rasa oh lupa-lupa itu tak sesuai dengan saya Bukan minat saya So that's why bila kita talking about kejayaan ini Kita tak boleh tiru orang sebenarnya Kita boleh modeling and then kita come out dengan diri kita Apa yang kita nak Sebab at the end kerja itu bukan saya buat untuk tetap aslina Betul tak? Kerja itu hmm. adalah kita buat untuk diri kita In order untuk kita earn the income kita tapak sumber pendapatan supaya boleh membantu kita untuk kelangsungan hidup untuk masa depan kita. So sangat penting untuk kita identify apa yang kita ada, apa yang kita tak ada kat situ. Okay, hmm. last kali saya rasa sangat penting last kali sekarang ni untuk adik-adik nak mengambil SPM ataupun memang dalam pemikiran adik-adik semua memang ada satu idea saya nak jadi apa untuk masa akan datang. Okay, hampir masa dalam satu minit tuliskan apa perkara yang boleh men mendorong adik-adik teruskan ke depan itu. Terus ke depan maksudnya akan pegang betul-betul matrama itu, pegang betul-betul you akan mencapai benda itu. Apa perkara yang akan menjadi pendorong kat situ? Boleh ke? Okey, kami tak kita, kita ha. visual heart. Ini pendorong ke? Ah, ya. Ah, Kan uh, kita pun tak dapat dengar suara adik-adik yang -adik. saya nak share lah sikit doktor Perkara yang mendorong diri saya ni doktor Boleh tak lah, doktor? Hmm. So, saya boleh, cakap boleh, lah. boleh. Yeah. <laughs> so, uh, Yang menjadikan uh, saya terdorong untuk saya mencapai sesuatu adalah my mum lah uh, Antara seseorang yang banyak sangat berjasa Itu yang menjadi saya uh, nak terus belajar walaupun kadang-kadang rasa penat, rasa give up Uh, itu saya. Mungkin adik-adik semua uh, boleh tulis di ruangan chat at least Dr. King dan Dr. Asinah tahu. Uh, Doktor, dia akan cakap diri sendiri. Wah, okey. Bagus. Dia lebih pada diri sendiri. Maknanya dia akan fokus pada diri sendiri. Okey, ada idola ya? Parents sama dengan Mira ni. Untuk membanggakan umi saya. Ada yang imbas kembali kejayaan yang pernah dicapai. Ada yang buat kerana Tuhan, kerana Allah. Nak balas jasa mak ayah. Wah, anak-anak yang baik ni. Uh, semua ni. Okey, jadi ada idola kat sini. Haa... Uh, ada yang mendorong kejayaan ni sebab dia melihat kejayaan orang lain. Ha, jadi di sini mungkin you letakkan uh, uh, sesuatu atau kata-kata atau gambar kejayaan tersebut di bilik untuk kita dorong lagi untuk lebih berjaya kat sini kan. Okey, ada yang saya tertinggal ke? Tuan-tuan Aslina, saya nak komen tadi uh, ada seorang student yang Hidayah. Ha ha. Hidayah dia mention tadi ada satu tu. Ha, -ha tak mana nampak. Kat mana, di mana sekejap, ya? Allah. ha. Sebab ramai dah respon ni. Haah eh. uh, uh, betul, saya rasa apa yang dia respon tu sangat-sangat menarik bagi saya. Betul. Norhidayah uh, binti Muhammad Yusni ke? Haah uh, uh, betul. kembali kejayaan yang pernah dicapai. Ya, yeah, betul. Itu saya rasa itu salah, uh, salah satu yang sangat penting uh. Sometimes kita terlalu vision nampak orang luar. Macam mana orang lain percaya, macam mana orang lain mencapai kejayaan. So untuk mereka yang tidak kuat dari aspek uh, talaman So dia akan rasa down Bila kita perasa macam Oh kawan-kawan saya semua sudah berjaya Di peringkat umur saya Kawan-kawan macam ni, kawan-kawan macam tu So kalau mereka yang dari segi Macam kekuatan Kekuatan diri dia tak kuat, dia mungkin akan down Tetapi Tadi yang Hidayah mention itu Kita sendiri revisit kita impas kembali, kita ingat kembali apa kejayaan yang kita pernah capai dalam hidup kita Itu akan menjadi satu sumber kekuatan talaman diri kita yang beri kepada diri kita So dia tak semestinya mesti dari luar Tapi dari dalam itu sendiri saya rasa lagi penting daripada luar So itu sangat penting terutamanya untuk mereka yang Mungkin you kata tu teki saya tak dapat Saya tak tahu siapa yang boleh menjadi idola saya So the next question saya akan tanya what is in your mind untuk masa depan awak? I do have something. Saya ada sesuatu. Okay. So, biar stay tengah sesuatu itu. Visi balik. Ada tak sesuatu itu yang dalam diri awak pernah buat dan you pernah mencapai sedikit kejayaan itu juga membantu diri kita. So, itu sangat penting. So, thank you so much untuk Hidayah sebab share tentang uh, point itu. Sangat penting. Mm -hmm. Jadi uh, sebenarnya kalau kita rasa tertekan ataupun kita rasa agak lost kat situ cuba cari balik perkara-perkara yang kita pernah buat dan berjaya. Ha, mungkin perkara tu boleh membantu kita untuk mendapatkan uh, semangat kita balik dan juga jalan yang terbaik untuk kita ulangi dan uh, kita lihat kembali, imbas kembali apa yang telah kita buat, kita lakukan untuk mencapai kejayaan tersebut. Jadi uh, perkara ni kadang-kadang kita terlalu stick kepada kelemahan ataupun kega kegagalan dan tak tengok balik kekuatan kita dan kejayaan yang pernah kita peroleh di situ. Ya Dr. Ki. Okay, so sekarang kita semua sudah tahu ah, uh, tentang potensi-potensi diri. Very good. Saya apa, uh, thank you so much adik-adik respon yang sangat-sangat aktif -sangat, uh, ah, uh, and sportif. So kita teruskan lagi. So sekarang ni kita akan uh, mula explore tentang inventory minat kejaya ni. So tadi uh, kami ada tanya adik-adik ada yang sudah jawab, ada yang belum, ada yang sudah kira skor, ada yang belum kira skor. It's okay. So kalau adik-adik sudah kira skor boleh tak postkan score tersebut dalam comment spots ni uh, pilih tiga skor yang paling tinggi tiga skor yang paling tinggi sebab dalam IMK ni IMK ni dia ada enam enam uh, aspek so aspek yang ada tu ada tu nanti kita akan terang satu persatu antaranya realistik investigatif artistic, social, enterprising dengan conventional. Ada enam. So enam ini, model ini actually adalah berdasarkan teori Holland. Teori Holland yang berkaitan dengan kejaya. So dia sudah mergekan balik antara kejaya, bersekitaran kejaya dengan personality individu tersebut. So kat situ kita akan tengok balik diri kita ke arah mana. Okay, saya nampak Alif sudah ada ISE. Very, very good. Bagus. Okay, yang In lain pun. Game deep scholar okey so nama ah, yang ada yang boleh penuh r r c i ah, nama tak boleh baca dalam bahasa Cina dr ki realistic conventional investigative Ah, Qian dong Qian dong realistic conventional investigative r c i mmm k s i e hairunisa aira S a i Utaya Hai dalam IAS. Oh, Aina Liana dia bagi skor sekali. S-A-E. Ah, okay. So, Wardina R-A-I. Uh, -huh. uh, Hidayah I-S-E. Okay. Fiwa R-I-C. Okay. Realistic Investigative dan Conventional. Okay. Ashley ni I-S. A-I-S. A -I -S. Uh, Mira ni tengok. F, I atau E dengan R. Oh, ini tengok. Mira mana ni? Mira mana ni? Mm, -mm. Bukan Mira Haa. ya Mira? Haa. Okay so uh, mungkin tu tak sini nak untuk kita supaya boleh tengok satu persatu uh, Boleh tak kita uh, mungkin pick out satu ataupun dua untuk kita pantu explore Boleh ke? Dengan cara begitu Saya tengok ha. banyak Banyak yang sudah kira lah Banyak yang dah kira kat sini Kita ambil Wadina Husna Wadina Husna tadi skor berapa? Haa skor berapa tadi ya? Sekejap 23 tadi Haa ha, dia bagi Bilangan sekali Haa berapa tadi alamak dah hilang pula 24 21 18 Haa mm -mm. Okay. okay. R R A I. R realistic. Duas, dia adalah orang yang membuat sesuatu. A artistik. Okay, dia creator kat situ. Dan I ni suka investigate things. Okay, uh, ha, thinkers di situ. Okay, so ah uh, saya tengok banyak lagi come in It's okay. Adik-adik boleh terus ah, ha, boleh terus post masing-masing uh, masing -masing punya. Supaya kita explore bersama-sama kalau adik-adik ada soalan Boleh post juga dalam chat box tersebut So kita akan mulakan dengan, uh, dengan Terangkan secara umum tak hulu boleh tak Tentang uh, setiap setiap aspek tersebut Setiap domain tersebut So kemudian kita akan target dekat three core tersebut hmm, Three core problem okay. tersebut boleh ke macam tu? Bolehkah, adik -adik? Boleh ke adik-adik? Boleh okey Okay. So, yang ni saya uh, Ini adalah secara umum Semua enam domain tersebut Saya rasa adik-adik yang ni Kalau nak dapat dari internet pun boleh Okay, kita so, pergi satu persatu dulu Sorry Dr. Yeah. Interrupt Sebab ada yang uh, cakap Saya masih tak faham Mungkin Dr. boleh explain kan uh, Rasanya kita tengok yang sebelum tu Okay, rasanya lebih nampak kot ini. Sebab ada yang masih uh. tak faham uh. Okey, untuk conventional ni dia lebih pada suka organize things. Uh, jadi kemahiran perkeranian, pengiraan yang sangat baik. Dia suka pada sesuatu yang terurus. Tadi Robson kata dia suka something yang structured kat situ. So penuh uh, aku dengan peraturan. So perancangan dia agak practical. Uh, jadi kat sini uh, kalau adik-adik lebih C tu lebih banyak. Jadi kejayaan yang sesuai tu macam accountant, juru audit semua tu lah. Uh, are we going to go one by one? Kita pergi satu-satu ya? Sekejap bahawa saya saya rasa sebab masing-masing dia sudah dapat tiga kod tersebut. Okey, mungkin saya jelaskan tahun dulu ha. apa maksud tiga kod tersebut lah supaya dia tak jadi keliru. Baru kita go through yang satu persatu. Boleh tak macam tu? Ha, boleh, boleh. Okey, uh, masuk tiga kod tersebut, tiga uh, kod mata holeng ini yang adik-adik bagi kepada kami dalam chatbox tersebut. So, kiranya kalau skor tersebut paling tinggi, maknanya kita itu adalah paling dominant, paling kuat dalam diri kita. Contoh, kalau saya, Total key, saya punya dominant contoh. Saya dapat skor paling tinggi untuk I, investigate this. So, saya dapat 24 contoh. So, maknanya I tersebut adalah paling utama dalam ciri-ciri dalam diri saya. Okay? So, dia akan ikuti dengan yang kedua contoh. Kalau saya ada S, thing, saya akan ada social punya trait and then kalau ada e saya ada ciri-ciri enterprising so diker kod tersebut bila combine dia tak semestinya contoh saya dominant i kadang kadang-kadang kala saya saya tidak akan dapat sepenuhnya i punya kejaya tapi talang talang uh, kejaya s tersebut saya ada peranan i tersebut saya pun ada peranan e tersebut yang ada combination tiga tiga jenis ciri-ciri uh, yang ada dalam diri kita. Tapi yang utama itu adalah yang pertama lah, yang dominant. Dominant maknanya yang paling kuat dalam diri kita. Jelas tak? Hmm. Ke tak jelas? Uh, apa yang adik tak jelas? Adakah yang tentang uh, kumpulan personality tu, domain tu yang tak jelas ataupun uh, tiga yang tinggi? Tiga yang tinggi tu bila adik skor, uh, kami dah bagi um, inventory tersebut, adik dah jawab dan panduan untuk scoring pun kita dah bagi. Jadi bila adik dah dapat, adik dah kira, ikut laju Uh, berapa year Dan yang tertinggi tu Yang Dr. Ki beritahu tadi Maknanya tengok yang mana satu Yang paling tinggi uh, Dan di situ kita akan tahu Kita ni kita faham tentang diri kita Kekuatan kita apa uh, Mungkin saya sosial, sosial tu tinggi Sebab itu saya suka membantu Mengajar, jadi uh, Di situ pun kita akan tengok Dia akan combine dengan yang mana, dua lagi uh, Harap adik-adik faham ya uh, Kak Mira tolong tengok ya Kalau ada soalan Okey, okey. Boleh, boleh. Mm, -mm. Okey, so kita akan teruskan dulu. So, adik-adik semua sudah ada. Saya, saya tengok uh, ramai yang uh, mula dengan kod R. Realistik. Hmm. Realistik. Orang realistik banyak ni. Uh -huh. saya tengok R, R banyak. yang uh, membuat sesuatu ni. Hmm. Uh, ada juga uh, S, okay. ada juga E. Uh -huh. Okey. Uh, okay. Dua dah jawab. Dua dah jawab jelas dah Dr. Kim. Boleh kita proceed? Okay, so kalau sudah jelas, saya rasa kita pergi satu-satu dulu And then baru tengok balik, boleh ke? Sebab kalau pesan ni, nanti dekat screen uh, YouTube Saya percaya tak nampak semua wording tersebut Oh, okay, okay Alright uh -huh. Okay, ya yeah. Okay, so siapa yang R, maknanya R jalan depan R adalah paling utama tu, cuba tengok balik Uh, ada tak ciri-ciri yang berikut contoh siapa yang memang A yang pertama ataupun dalam tiga kod tersebut ada A so maknanya anda ada ciri-ciri ada kemahiran atletik atau mekanikal awak suka bekerja dengan objek mesin peralatan tumbuhan tan, binatang So untuk orang realistik dia tak berapa favor Dia tak berapa suka untuk bekerja dengan manusia ha. So kalau you nak minta dia komunikasi Nak minta dia berdiri kat depan counter untuk melayang orang uh, You akan nampak dia sangat-sangat struggling kat situ Sebab itu bukan ciri-ciri dia Okay kemudian untuk individu yang realistik ni Dia basically dia sangat kinestetik. Dia mesti kena buat hands on Doers dan juga dia suka bekerja di luar daripada bangunan, Berpanting dengan di dalam bangunan Dan mempunyai kemahiran dia sangat bagus uh, Kalau related dengan guna peralatan machine Ataupun uh, dealing dengan haiwan Ataupun dealing dengan tumbuhan Dia okey, tak ada masalah So that is the part yang ciri-ciri yang realistik Realistik maknanya dia punya yang utama adalah Kemahiran yang mechanical, athletic dan uh, juga dia suka objek mesin, tumbuh-tumbuhan ataupun binatang. But it's not towards human lah. Bukan hmm. kata dia tak boleh, bukan kata uh, orang yang realistik ni tak boleh apa, tak boleh jumpa orang langsung, tidak. Tapi uh, kalau in terms of pekerja, dia lebih suka dia working dengan benda-benda yang, yang macam mana benda-benda yang tak hidup ataupun tumbuh-tumbuhan berpanting dengan human. Uh, so ah, dia ah, akan... Ini... Utama. Ini ramai budak-budak sekolah teknik uh, Student teknik ya sebab tengok tadi Ada daripada sekolah teknik uh, Jadi cuba check sama ada realistik You all tinggi siapa yang ambil Bahagian kejuruteraan di sekolah Biasa pun cuba tengok realistik Ini tinggi atau tidak uh, Okay uh, jadi uh, Senarai yang tepi itu adalah antara Pekerjaan yang akan uh, Yang sesuai untuk mereka Yang mendapat realistik yang tinggi Di situ okay uh, Perlu baca ke? Rasanya tak perlu kot uh, Mungkin tanya balik Tadi uh, Husna kan Husna tapak A paling tinggi Husna Husna cuba ha. res, respon Dalam, dalam chat tu Husna Ciri-ciri uh, yang dinyatakan Adakah itu ciri-ciri yang dominan dalam diri Husna juga? Uh. Cuba respon kat situ Tengok sama ada Husna ada Kemahiran mekanikal Suka bekerja dengan yeah. objek Mesin, peralatan Ha, banyak ke atau tidak di sini? Ha, tengok dia sudut ciri-ciri tu. Ciri tu sama tak dengan apa yang ditulis di situ? Okey, Husna ni sekolah teknik juga ya. Oh, ni Rizariel pun dari sekolah teknik Melaka. Okey. Haah. -ha. Suka so, ha, haiwan, masih... ya ah okay. oh dia suka haiwan alright apa ah uh, untuk Anis Syatevi dia kata dia uh, dia apa pelajar yang ambil subjek sains sukan eh. sebenarnya sains sukan pun ah uh, jenis dia depends kepada jenis ah uh, siapa yang dia dealing eh. sampai untuk atlet-atlet ni dia dia pun banyak dealing dia pun banyak dealing dengan diri dia seperti dia ada athletic skill tu So, sampai untuk yang mereka yang atlet ni, dia boleh letak di bawah realistik ah, sebab kalau petasakan ciri-ciri dia memang suka auto activity compared to the indoor. Ah, so hmm. itu antaranya itu antaranya yang kita boleh kategorize kat situ. Hmm. Okay, Husna dah jawab mempunyai kemahiran atletik atau mechanical yang itu yang lebih. Dan Anisha Dewi tanya pekerjaan. Pekerjaan ni boleh jadi engineer kan uh, Dr. K, Mira, Robson Jadi kita tengok Apa lagi pekerjaan kat situ Nanti you all masuk Mechanical ada banyak Banyak bahagian di sini Dia ada uh, awam Siapa sekolah teknik Dia kan you all dah bahagi tiga So ada civil uh, Ada ayo Allah, Saya lupa dah Let, Electrical engineering. Uh, Electrical engineering Satu lagi apa uh, Mira Mechanical. Uh, ya yeah. <laughs> mechanical dah lupa pula. Okay. Jadi uh, di sini orang realistik kalau tak jadi engineer pun dia boleh jadi operator machine ataupun boleh jadi mekanik. Ah uh, would be okay di sini ya uh, ataupun kalau suka yang outdoor tu Dan dia suka dengan uh, sesuatu tumbuhan ke apa Dia boleh jadi ahli pekebun Sekarang ni pekebun pun pekebun uh, siswazah ramai ya Dan dia orang dapat menghasilkan tumbuh-tumbuhan yang Lagi berhasiat dan boleh dipasarkan uh, dengan lebih luas lah kat situ Atau tukang kayu, tukang kayu dia uh, boleh sekarang ni kalau you rumah-rumah yang dibuat daripada kayu tu uh, Jadi banyak diperlukan dari sudut uh, the doers orang yang membuat sesuatu Ataupun bomba penyelamat dan juga tentera uh, Adakah uh, saya menjawab adik yang bertanya tadi Anish? Uh, saya rasa Anish dia sebab dia tadi dia bagi tahu dia dari uh, sekolah teknik Melaka ata talan subjek sains sukan. So mungkin soalan yang dia tanya, saya assuming dia lebih ke arah macam apa jenis pekerjaan kalau okay. dia. Ha. Uh, untuk sport hmm. uh, sport science, sport sains So yes. Okey. Uh, jadi kita kena tahu juga Anis dia punya yang paling tinggi apa? Skor dia yang paling tinggi. Anis boleh jawab? So mungkin uh, saya rasa kalau uh, dalam bidang sport science ni kalau itu memang jurusan yang yang kita nak pergi sebenarnya banyak kerja-kerja yang related dengan sport science ni macam uh, mungkin uh, kalau Anis berminat salah satu memang menjadi atlet lah atlet ataupun player kan uh, itu pun salah satu pekerjaan juga yang kedua kita boleh nampak yang sekarang ni boleh jadi jurulatih jurulatih uh, jurulatih yang yang mengajar ataupun boleh menjadi uh, apa uh, coach yang mengajar dalam pendidikan Jasmani dan Sukan, itu pun salah satu kita boleh explore Menjadi pekawai Sukan. So itu antara-antara yang saya nampak dia banyak yang boleh slot in. Sebab kalau you tengok sekarang ni kan, banyak juga seto-seto memerlukan pekawai Sukan. Sebab kita tahu Sukan sekarang sangat-sangat penting. So dia orang seto-seto tertentu mereka mula memberi perhatian terhadap aspek Sukan ni. Okay. Uh, kalau sains agama Kalau sains agama boleh tak bekerja dekat JAKIM? Betul Aslina? Okey, sains agama Bila you dalam bidang sains Sebenarnya you banyak uh, hmm. peluang di situ Sebab pegawai agama Dia memerlukan uh, mereka yang mempunyai background agama Dan you akan masuk, kadang-kadang masuk UIA Ataupun you pergi ke universiti-universiti uh, Berdasarkan apa yang you nak Bidang yang you nak contohkan kalau you nak um let's say nak jadi um pegawai pegawai di situ dengan sains pun boleh even you nak jadi lawyer um dengan bahagian sains agama you boleh jadi lawyer untuk syariah tak ada masalah di situ tapi you tengok pada mata pelajaran yang you ambil dan syarat kemasukan di situ tak ada masalah sebenarnya. Okey, siapa yang ambil masa SPM ni, you kena tengok syarat kemasukan ke bidang yang you nak sebenarnya. Uh, bila bila SPM, you tengok pada subjek-subjek tertentu, um eh uh, subjek tertentu tu bila eh uh, walaupun you masuk sains agama adakah you nak teruskan kepada uh, bidang keagamaan pekerjaan tu you nak pergi kat JAKIM saja atau you nak open lebih luas uh, itu saja yang jadi satu isu nanti Okay. Jakim ni jabatan agama kan? Ha, jadi uh, kalau your matlamat is to go there. Uh, so you tengok pula bidang apa yang you nak masuk. Adakah you nak lebih kepada engineering part ke ataupun you nak buat something uh, you nak uh, lebih kepada ataupun you nak design pejabat-pejabat agama ke ataupun masjid ke. So what what is your uh, ambition actually? So it will be a lot dah. Jadi jangan jangan risau, cuma nanti uh, bila you masuk kalau ada hasrat sebegitu, so cari bidang yang sesuai dengan personality, dengan kelebihan yang ada kat kita dan juga minat kejaya yang kita dapati nanti. A uh, key ada yang tanya skor skor ko yang paling tinggi apa? Apa tu? Nurin, Nurin dia tanya tentang cikgu tanya skor KU. KU tu apa ya Mira? KU. Mana-mana KU? KU. KU. Apa dia? KU. <laughs> oh KU. Ras doktor rasanya ada satu soalan ni daripada Utaya. Cikgu hmm. saya tinggi dalam investigation tapi markah exam bio, chemistry fizik saya rendah. Tapi saya sangat berminat dalam sains. Perlukah saya tukar aliran atau masa mengikuti? Mungkin doktor boleh bagi pandangan Doktor? Hmm okey investigatif tinggi okey tapi exam ya yeah. aa uh... Maknanya bila minat bagian investigatif kita akan pergi pada investigatif lepas ni kan Dr. K uh, Jadi uh -huh. kalau re, kalau rendah nanti dia ada juga bidang-bidang pekerjaan yang masih kita boleh Kita tak semesti jadi doktor mungkin kita jadi farmacist Ataupun nanti kita akan tengok bidang-bidang perubatan yang sesuai di dalam investigation tu Apa lagi uh, antara kerjaya yang boleh diceburi di situ So, no worry. Uh, saya, saya rasa uh, uh, mungkin Utaya agak risau sebab maka, maka dia kata dia sangat minat sains tapi maka dia rendah dalam biochemistry dengan fizik. Saya rasa apa yang Utaya mention tadi, dia macam boleh dikaitkan dengan pengalaman saya masa uh, di berada di sekolah menengah. Nak mati-matian nak masuk science ring tapi subject itu tak strong pun. Tapi saya nak juga masuk. So, that is the part for me lah saya So walaupun subjek uh, markah yang tidak uh, diperoleh tidak begitu strong but for me minat minat saya terhadap sains seperti yang Utaya mention tu memang sangat-sangat strong but at the end saya tanya balik apa sebenarnya yang saya dapat dalam uh, sepanjang proses saya belajar dalam sains stream sebenarnya banyak yang saya belajar walaupun sekarang saya bukan pure ceburi diri dalam bidang yang yang dimension macam yang related dengan biochemistry dengan fizik tapi benda yang saya pelajari to be honest lah benda-benda yang macam kita kaji tentang humans uh, itu salah satu scientific juga yang perlu kita kita belajar juga so benda-benda dia dia sudah tentu akan dikait balik dalam pekerjaan sekiranya kita ciri-ciri itu ada dalam diri kita sebab dia tak semestinya mesti pure dalam macam you mesti mesti uh, macam Dr. asina, mentioned, mesti uh, you pergi ke bidang macam total, menjadi total ke sebagainya. Tapi menjadi pengelidik ataupun you menjadi pengelidik dalam bidang uh, social science tetapi it's investigative. You mengkaji itu. Itu ciri-ciri dia pun ada juga kat situ. It depends. Uh. Tapi saya berminat untuk tahu utaya apa lagi dua score lagi yang paling tinggi dalam awak punya tiga core itu? So kalau pagi satu kot mungkin tidak begitu jelas. You pagi tiga kot yeah. tersebut lagi jelas untuk kami jelaskan kat situ. What else yang mungkin you boleh buat? Walaupun you kata I tinggi. Macam saya kan I pun tinggi. Tapi saya tak ke, ke bidang total pun. But mm -hmm. ada benda-benda dalam bidang yang saya buat sekarang dia memerlukan I yang tinggi. Ah ha, macam tu. Hmm, Dia okay. samalah. Dan cuma jangan risau, saya juga adalah student science dulu dan bila student science tak semestinya saya akan jadi doktor. Ah, ha, Mira pun sama. Okey, uh, kita pun dah ke masa ni Dr. Pauki. Ada yang jadi pilot semua tu. Kita ada rakaman-rakaman yang akan dikongsikan. So, jangan risau ya. Okey, Ki kita teruskan, Ki. Okey, so kita akan share satu yang ah uh, apa? Berkongsian daripada seorang pilot yang famous perempuan Captain Farah cuba tengah untuk walaupun tak berminat dengan pilot I think it's very important untuk dengar uh, supaya dapat sedikit uh, inspirasi daripada beliau ah. Okay, this is a very short life I just buat ni purposely untuk share for Dr Aslina punya request and uh, she asked me is it possible for me to share untuk form 5 student about career Uh, okay is a short one okay and uh, soalan pertama dia berkenaan dengan scope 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 eh. pekerjaan scope <laughs> pekerjaan as, as a pilot of course kita punya tugas untuk membawa penumpang daripada point A ke point B dengan selamat dan ini adalah industri yang uh, memerlukan kita to be macam on the ball, always on the ball tu so, kena uh, dia tak ada macam there's no room for error lah boleh dikatakan. Hi morning. And uh, tawaran kerja soalan nombor dua tawaran kerja tersebut biasanya boleh dapat di mana? Okay to become a pilot uh, normally setiap airlines most of the airlines dia ada apa ni cadet pilot program. Cadet Pilot Program ni uh, selalu diadakan most of the airlines intake dia setiap awal tahun. Sama ada dalam bulan tiga atau bulan empat. Kalau macam Asia normally dalam bulan empat dia punya intake untuk Cadet Pilot. So uh, biasanya tawaran untuk Cadet Pilot ni akan di advertise dekat social media, dekat Facebook, dekat Instagram. Even dalam my Instagram pun I selalu post about kalau ada intake tapi disebabkan oleh COVID-19 daripada tahun 2020 uh, intake untuk cadet pilot dihentikan I think most of the line bukan sahaja Asia, MS pun sama uh, even airline dan lain-lain so mungkin kemungkinan besar untuk cadet pilot program ni akan dibuka pada um, 2023 mungkin sebab since kalau border dah nak buka by end of this year So by next year setahun airlines mungkin akan slowly akan grow back and by 2023 uh, I think pilot program should be open lah. Soalan nombor tiga, anggaran pendapatan. Okey untuk anggaran pendapatan as a pilot airline pilot untuk zaman sebelum COVID-19 uh, untuk first officer basic salary is around 8000 to 10000 macam tu. Kalau captain pula dia punya basic salary lebih kurang 13 starting from 13,000 lah kalau Asia. Uh, dan dia akan increase uh, every setahun dua tahun macam tu um, dan juga kalau uh, kita punya gaji akan based on basic dan juga allowance kita punya hours so average hours monthly is around 70 hours fly kalau dekat Asia kalau dululah 70 jam ke ada some uh, years tu up to 100 hours monthly. So kalau first officer kalau tak kesal saya dia punya uh, per hour dia dalam 160 ke 180 macam tu ikut seniority. Kalau captain pula I think dalam 320 macam tu kot ha, per hour. So darab dengan 70 tambah dengan basic. That is around the figure. Itu sebelum zaman covid tapi kalau after covid ni I think everything will be reduced lah, akan reduce. And soalan nombor empat, uh, subjek-subjek yang wajib dapat A untuk ambil bidang tersebut. Okay to become a pilot, untuk join flying school, uh, requirement dia, the basic requirement is lima credit. Lima credit uh, iaitu minimum C tapi kalau you nak masuk as a cadet pilot because of uh, competition between the candidates to very high. Kalau macam setiap intake tu daripada 5,000 application mungkin nak ambil 20 orang je. So dia akan ambil the best result lah dan juga the best performance. Kalau macam uh, apa tu Asia dia akan bagi priority pada yang dapat straight A lah normally straight A. Kalau MS saya rasa dia punya requirement kalau tak silap dulu dia dia nak at least minimum straight B macam tu. And uh, untuk flying school it will be lower 5 uh, credit. So the main subject will be English, maths, math modern dan juga science. Kalau eh sorry physics Fizik. Kalau tak ada fizik boleh gantikan dengan sains dan juga another two major subjects lah. Then nombor lima, apa kemahiran lain yang diperlukan untuk pekerjaan tersebut. Kemahiran eh. Uh, dia actually being a pilot ni dia paling penting is you kena ada satu skill iaitu multitasking. You must be able to do satu, uh, beberapa benda beberapa perkara dalam satu masa. Contohnya macam kalau as a pilot you uh, taxi the aircraft, contohnya on the ground eh, you taxi the aircraft and then uh, at the same time you have to listen out to the radio and then you kena tengok charts, you kena tahu you nak pergi belok kiri ke kanan which routes and then listen out to the ATC punya instruction. So that's why multitasking tu sangat-sangat perlulah as a pilot. Okay. And soalan seterusnya kata-kata semangat untuk pelajar SPM 2021 Okay saya rasa SPM tahun ni dengan tahun lepas agak mencabar sebab uh, zaman covid kan so you guys have to really study at home and then your classes semua online so uh, mungkin advantage dia you have more time at home tapi uh, disadvantage dia mungkin untuk kita sendiri ada effort untuk nak belajar tanpa ada macam kalau dekat kelas at least kita boleh refer to our friends, refer to cikgu kan. So kalau dekat rumah ni agak mencabar lah even I yang dah tua, <laughs> yang dah berusia ni pun nak belajar lagi dekat rumah seorang-seorang pun susah. So I think it's quite challenging untuk you all to for SPM eh. 2021. So whatever it is, uh, believe in yourself. Belajar, uh, try to utilize uh, your time as much as possible. Dekat rumah tu, uh, kalau tak boleh nak belajar sorang-sorang, you have to reach out your friends. You kena, kalau boleh maybe you still can do uh, apa ni, A study group through Zoom. Nowadays ni kita boleh pakai Zoom ke ataupun uh, Google Meet. So try to do uh, group study lah. And maybe you can zoom with your teacher kan cikgu kalau ada soalan ke. So I think you kena study dengan your friends jugalah. Kalau seorang-seorang ni takut tak jadi apa. So uh, all the best to all SPM candidates 2021. Do your best and always believe in yourself. Uh, nothing is impossible. And itu sajalah. Okay. Usaha kalau uh, my husband dia selalu cakap, doa, usaha, ikhtiar, tawakal, duit. Okay. Thank you so much. Thank you. Good morning everyone. Assalamualaikum. So, welcome salam that is uh my friend, uh Captain Farah, uh, a very nice lady. So, siapa sangka pilot tu perempuan. Saya pun terkejut sebenarnya mula-mula. Uh, okay and thank you for helping us out. Uh sharing yang sangat baik di sini. Okay, Dr. K Okey, uh, saya rasa sangat-sangat uh, bagus dia punya maklumat tersebut lah. Saya, rah, saya harap adik-adik boleh dapat satu gambaran yang besar berkaitan lah dengan kejayaan tersebut. Walaupun mungkin uh, bukan semua orang akan ke bidang itu tapi at least we learn through the process macam mana kejayaan orang lain dia orang tadi begini sampai mereka mencapai kejayaan tersebut Okey, Okay, saya rasa there is a few question coming. Saya hold soalan dulu lah sebab kita nak go through habis dulu enam domain ini baru kita jawab soalan lah. Thank you so much adik-adik yang sangat aktif. So, kejap lagi kami pick out soalan awak. Okay, saya pergi kepada investigative dulu. So, tadi ada kita touch sedikit berkaitan dengan investigative, iaitu orang yang investigative, dominant investigative. So, you are the thinkers. You are the thinkers, maknanya you jenis yang banyak berfikir, you jenis yang suka membuat perhatian, you you mengelidik, you, you jenis yang pelajar through, analyse, Evaluate you jenis yang suka solve the problems melalui kajian-kajian. You bukan jenis yang you uh, tengah orang lain you selesaikan masalah tersebut tidak. You akan jenis yang you akan mengkaji, you kena faham dulu, kemudian baru you akan lakukan benda itu. Okay, so kemudian uh, untuk orang yang tinkers ni juga uh, mempunyai kemahiran scientific, matematik dan meminati kerja, kerjaya scientific dan juga beberapa kerjaya pecorak technical. Kenapa kata scientific and technical can become together? Sebab macam contoh untuk mereka yang suka kerja dalam lab. Uh, so lab dia pun technical juga tapi at the same time dia suka mengkaji. So this one tadi untuk utaya punya tadi uh, soalan tadi it could become ada I tapi at the same time ada tak yang come in serentak untuk domain yang lain di ke itu sebab dia boleh combine kat situ. So kita tengoklah as long as dalam itu kejayaan tersebut ada tiga track itu so that means you are in the right track you dalam satu kontinen yang betul lah pilihan kejaya tersebut. So pekerjaan yang sesuai untuk thinkers, kita tengok ah, ha, ahli kaji cuaca, ahli biologi, doktor, anggasawan, fizik, ahli fizik, guru sains dan matematik ahli kimia, ahli kaji bumi, ahli farmasi, antropologis dan sebagainya. Banyak lagi sebenarnya kami just point out beberapa contoh yang berkaitan lah supaya adik-adik tahu apa gambaran kejaya dalam tu. Banyak lagi sebenarnya. Okey. So saya akan teruskan pergi uh, laju sikit. So sekarang uh, untuk investigatif kami percaya uh, menjemput seorang medical doctor iaitu doktor uh, Tashini iaitu melupakan medical doctor dari Hospital Sultan Ismail Johor Bahru. Kita tengah dulu apa yang beliau perkongsi berkaitan dengan bidang skop sebagai seorang doctor Uh. Ha? Sebab kita nampak kejayaan total macam wow sangat bagus kan. Kita tengah dulu apa yang total cakap uh, dengan kita. Lah. Saya sebagai seorang doktor, tugas utama saya adalah untuk mengkaji pesakit, mengkaji perubatan dan memberikan perubatan kepada pesakit. Sebagai seorang doktor juga, jangka masa saya bekerja di hospital uh, agak panjang. Tawaran kerja doktor ini boleh didapati dari mana-mana hospital kerajaan di Malaysia dan swasta Uh, tapi swasta hanya selepas menghabiskan dua tahun uh, bekerja dengan kerajaan di Malaysia. Anggaran pendapatan adalah antara 4000 hingga 5000 uh, masa bermula dan pendapatan akan meningkat melebihi 10000 selepas uh, kalau didapat uh, tawaran untuk menjadi profesional atau uh, kita panggil specialist dalam bidang tertentu dalam kedokteran. Untuk menjadi seorang doktor, anda digalakkan mendapat A untuk subjek-subjek bidang sains iaitu kimia, fizik dan biologi. Tetapi jangan berputus asa jika tidak mendapat A dalam subjek-subjek tersebut kerana masih ada pelbagai peluang yang sedia ada selepas SPM uh, iaitu macam tawaran scholarship ataupun cara-cara uh, swasta yang uh, yang boleh didapati di Malaysia untuk me meneruskan dalam bidang doktoran ini. Kemahiran lain yang perlu diperlukan sebagai seorang doktor ialah disiplin dedikasi dan uh, keinginan untuk memberikan yang terbaik kepada pesakit. Itu sangat penting sebagai seorang doktor. Sebelum saya mengakhiri ucapan ini saya ingin menasihati anda semua uh, bahawa untuk mencapai kejayaan dalam kesepian dan dalam hidup sentiasa bekerja keras dan jangan berputus asa. And work smart. Okey yang ni daripada total Medical total yang tentang uh, Kerja sebagai total ni uh, kejaya dia memang bagus Tapi ada juga yang uh, uh, Saya boleh kata Mungkin working hours tu panjang So working hours tu panjang Maksudnya kita tahu kan total dia kena Bekerja uh, secara shift So shift tu biasanya agak panjang lah. So sometimes malam, sometimes siang hari. So itulah antara yang, dia ada cabaran. Saya percaya setiap kejaya itu ada cabaran tersendiri. So kita kena memahami ciri-ciri kejaya tersebut. Uh, baru kita boleh tahu sama ada benda tu, adakah itu yang kita nak dan sebagainya lah. So it's very important. Okay? So itu adalah perkaitan dengan investigative yang tadilah. Okay, the next one. Tadi saya nampak talan chat box tu ada juga yang bermula dengan A ataupun talan domain tiga kop tersebut, you ada A juga. So, kita tengok balik. Sekiranya you ada A talang awak punya kop tersebut, so kita akan nampak bahawa awak mempunyai kebolehan artistik uh, dan juga inovatif, mempunyai kebolehan intuisi dan suka bekerja dalam situasi yang tidak ataupun kurang berserutuh. Okey, kalau untuk kerja dengan mereka yang artistik ni, uh, artistik ni ciri-ciri dia memang lain sikit. Dia tak suka kita tetapkan a uh, A you kena buat apa, B you kena buat apa, C kena buat apa, D kena buat apa secara sistematik. Dia kalau boleh, dia nak ikut cara yang ikut kehendak dia, ikut uh, cara yang bukan preskriptif. Uh, so itu adalah ciri-ciri artistik. So untuk mereka yang artistik yang sangat tinggi, dia tidak begitu suka kerja macam Routing uh, Routing Rutin maksudnya kerja yang berulang kali buat benda yang sama. Macam contoh kan, untuk mereka yang realistik, you kerja, you suka kerja dengan objek, kerja dengan mesin. Basically, you akan berhadapan dengan mesin um, all the time. Dan you akan buat benda yang sama ulang kali kan. Terutamanya untuk mereka yang macam uh, mesin operator. So, dia akan buat benda tu ulang kali and every day the same. Tapi, untuk mereka yang ciri-ciri A tinggi, dia tidak boleh. So dia tidak boleh buat kerja sebegitu. So that's why kena memahami diri awak if A tinggi, awak jangan rasa susah hati kenapa saya tak boleh uh, macam si, si, Mina ni. Dia boleh duduk depan komputer perhadapan satu hari, saya duduk 15 minit saya pun tak tahan dah. Uh, so it's okay sebab kita sendiri ada ciri-ciri kita sendiri ya. Okay kemudian untuk mereka yang artistik ni mereka mempunyai apresiasi yang tinggi Tang, uh, menghargai hasil seni kreatif So, dia memang ke arah yang uh, Apa? Yang memang artistik lah Kreativiti dia sangat tinggi Okay, uh, untuk mereka yang Artistik tinggi, banyak sebenarnya banyak pekerjaan yang related dengan artistik Untuk mereka yang uh, Suka melukis, ada orang uh, Suka melukis, tapi dia bukan Menceburi dalam bidang Yang betul-betul related dengan artistik It's okay, tak ada masalah Macam contoh, saya pakai contoh lah uh, Uh, mereka yang S tinggi Tetapi uh, dalam tiga quote tersebut Dia ada A So mereka yang S tinggi Maknanya dia mungkin pilih pekerjaan Berkaitan dengan kerja Pekerja sosial Ataupun sebagai guru Guru tatika So guru tatika Kita tahu dia perlu artistik juga kan Kita nak mengajar kanak-kanak Perlu kreativiti So benda tu Is a combination datang sebenarnya So you are the S You also need to have A kalau you boleh bersosial tapi kreativiti tak ada, benda tu pun tak akan jadi dengan baik. so that's why tiga corp tersebut, dia adalah combination melengkapi untuk diri kita sebenarnya kat situ. So itulah pekerjaan untuk artistik macam pensyair, pemimpin orkestra, penyakit, uh, pula, penyanyi konsert, pengubah lagu, pengarang, siapa yang suka menulis, ah itu antara dia juru foto, pelukis portret, wartawan, pelukis kartun ha, ini contoh-contoh panggil lagi ya nanti saya akan ajar adik-adik kalau nak tahu lebih lanjut tentang pakai mana kita uh, boleh mentapat uh, jenis-jenis pekerjaan yang mungkin sesuai dengan diri kita nanti saya akan bagi satu website yang dia sebenarnya adik-adik uh, boleh semak sendiri juga okey So ini antara contoh-contoh lah untuk mereka yang dalam artistik ni kita nampak dia punya uh, cara kerja pun berbeza minat dia uh, memang ke arah artistik dia memang appreciate lah uh, berkaitan dengan seni, kecantikan dan sebagainya. Okay so seterusnya adalah social. Tadi saya nampak dalam chat box ramai juga yang ada social S tinggi. Okay mereka yang S tinggi ni mungkin, mungkin lah uh, Uh, you akan rasa tak faham macam mana untuk mereka yang R ni dia orang boleh berdepan dengan objek machine all the time. So bila untuk S you minta dia jaga machine operation tu satu hari the next day dia tak datang kerja that I tell you. Sebab itu bukan working with the humans. So, bila you Tiri awak memang jenis yang You suka bertepan dengan orang You suka berinteraksi dengan manusia ni Sudah tentu you lebih suka Bila you bekerja pun You akan cari kerja yang berkaitan Macam customer service Sebagai guru You akan dealing dengan students Ataupun sebagai seorang counselor Pekerja sosial uh, Diplomatik Diplomatik you juga kena dealing dengan orang Dan sebagainya So, semua-semua ini Dia memerlukan ciri-ciri sosial yang tinggi Sosial working dengan uh, sosial yang tinggi interaksi dengan humans. Okay, so untuk individu ini, sometimes kalau you uh, ada kawan yang memang di bawah A, awak jangan rasa marah sebab dia tak empathy ya. Sebab itu memang ciri-ciri untuk orang A sebab dia tak boleh nak memahami why I have to do that, ataupun dia tak boleh nak memahami macam uh, saya jaga jaga apa scope saya lah. Uh, kalau orang S Bukan skop saya But I feeling I want to help Dia akan pergi membantu Dia akan pergi borak Dia akan pergi connect dengan orang Tapi untuk A, Saya buat kerja Saya memang stick dengan kerja tersebut Dia tak akan macam pergi ke Pergi ke uh, Apa uh, Ke arah lain uh. So dia ada beza kat situ lah Itu antara dia uh. So ada slightly perbeza Okay So uh, Kalau untuk yang uh, Pekerjaan ni Dia panggil uh, Guru, pengetua Perkawai uh, perhubungan awam Pengarah camp belia Uh, agensi kebajikan, kaunselor kejaya ataupun uh, kaunselor peribadi lah. Okay, so this is about the helpers yang menjadi helpers. Okay, how many of you? Berapa antara kalangan adik-adik memang ada S dalam diri awak? Boleh tak you push? Uh, thumbs up sekali lagi. Boleh ke? You thumbs up sekali lagi dalam chat box. ah. Huh? Sebelum I, uh, sementara saya move on to the next one. Okay? Okay. Okey, so kalau ini contoh ah opsi macam saya saya bagi satu contoh dia untuk guru pendidikan khas ni. So guru pendidikan khas ni kami memang ada jemput seorang puan Hanam untuk jelaskan. Uh, dia tak semestinya menjadi guru dulu dia memang uh, mengajar juga lah sebab dia buka taska sendiri. Kemudian dia sekarang pandemi dia menjadi jurulatih pula. Uh, so dia pekerjaan ni dia bukan statik kata kita dalam bidang itu mesti jadi itu tapi kalau bidang lain yang memerlukan kepakaran kita benda tu boleh jadi tak ada masalah so we can go ahead to do it lah so ini adalah puang uh, Puan Hanan so saya akan uh, buka saya rasa panjang juga dia punya video mungkin saya skip dulu untuk this part boleh tak Mira boleh ya eh? sebab aku takut masa tak mencukupi boleh doktor boleh Dr. Okay. so the next one tadi adalah S Rasa-rasanya orang yang S tinggi ni E mereka tinggi tak? E mereka tinggi tak? Cuba awak bayangkan Orang yang ada S Dia pandai bersosial E dia tinggi Ada E tak? Perlu ada E tak? Siapa yang memerlukan uh, E sekali? Mira Ada doktor sebab Kalau macam saya punya Saya ada S Saya ada Apa tadi tadi sebelum tu? A Artistik. Ah, saya ada S A E. Ah, jadi uh, E tu perlu ada. Saya rasa E tu memang perlu ada dekat ni lah. I'm not sure lah, tapi saya ada lah kalau dekat saya punya. Okay, kalau untuk uh, Robson ada E tak? Eh, uh, ada. Uh. Sebab kita okay. nak Persuade orang kan. Ah, uh, uh. so untuk mereka ni E itu uh, tengok jenis pekerjaan yang yang uh, berkaitan tapi biasanya untuk mereka yang S ni uh, dia dia akan ada kaitan juga dengan E ya sebab E ni bila kita berinteraksi dengan orang lain macam contoh kau nak ajak kawan itu nak keluar keluar makan dengan awak tapi kawan itu tak nak macam mana okay. you nak you nak bujuk dia bujuk dengan dia supaya dia. Uh, supaya dia datang sekali dengan kita biasanya Rosan dengan Myra, you buat apa untuk supaya boleh pujuk mereka sampai dapat? Kita akan pujuk doktor sebab kalau macam saya kan uh, orang cakap saya ni mudah memanipulasi ke orang lain jadi jadi benda tu orang tu tak nak pergi saya akan tak tahulah macam mana dia akan tiba-tiba nak pergi lepas kita cakap apa semua lah hmm. Okay, Dekat. Rosan? Ah ha, betul. pun macam hampir dengan Kak Mira juga walaupun mungkin dari segi penggunaan bahasa kita kot. Ya, ha, nanti, nanti dia akan auto datang juga walaupun awal tu dia cakap macam uh, tak tak jadilah ikut tapi nanti dia akan datang juga. Ah ha, kita kena pandai main bahasa kat okay. situ. Ya. Okey, so untuk adik-adik penting juga untuk sesuatu kejayaan kalau kejayaan yang melibatkan ada social, ada E ataupun uh, memelukan memerlukan I sekali ataupun memerlukan A sekali dalam tu ada E. So, ciri-ciri itu -ciri tetap ada. Maknanya dia akan ada kemahiran di mana kemahiran yang boleh mempengaruhi orang. Dia dia boleh ke arah yang positif, positif. Boleh ke arah yang negatif. Kalau yang negatif tu kita tak payah nak cakap lah mempengaruhi mempengaruhi orang ke arah yang negatif kita pun tak harap benda tu jadi tapi yang kita nak cakap ini mempengaruhi mananya contoh kalau kita ada bisnes sendiri, kita nak jual produk. Tab, tetapi kita jenis yang sosial, tapi kita tak pandai nak promote, tak pandai nak mempengaruhi. You panggil kawan, tapi tak ada seorang pun kawan yang sudi membeli produk. Ha, so tengok balik, adakah E itu ada ada masalah ataupun E itu tidak strong. So kalau E itu tak strong, boleh tak kita praktis? Boleh, kita boleh praktis macam mana cara untuk persuade orang kita persuade mempengaruhi supaya dia tukar pemikiran ataupun supaya dia boleh a uh, tertarik dengan kita punya cara percakapan percakapan tersebut. So untuk orang E biasanya mereka jenis yang suka uh, mengarah, mereka pun jenis yang memimpin, mengurus individu yang lain. Sebab dia dia mudah manipul bukan kata manipulate tapi dia dia macam mudah mempengaruhi orang. So why orang boleh ikut dia. Ha uh, so itu salah satu So kalau you tengok ah untuk mereka yang jadi ketua-ketua ni, dia dia mesti ada komponen itu. Kalau tak anak buah dia tak akan ikut dia nanti. Ah ha, itu salah satu. Okey, so untuk jenis pekerjaan, jenis pekerjaan yang sesuai kat sini, kita nampak spekulator, pengarah uh, syarikat, eksekutif, uh, berkaitan dengan uh, perniagaan. So tadi siapa yang peminat dengan perniagaan mungkin boleh tengok balik E tinggi tak kat situ. Okey, so itu antara uh, jenis-jenis pekerjaan yang berkaitan. Okey, so ini kami dapat seorang pekuan. Pekuan yang akan jelaskan skop uh, tugas dia. Mungkin kita tengah sekejap kalau siapa yang berminat menjadi pekuan. Uh, kita tengok tak balik apa skop kerja dia tak sepakainya Okey. Assalamualaikum pelajar-pelajar yang dikasihi. Semoga semuanya sentiasa sihat dan dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa. Fokus pada kali ini adalah pemilihan kejaya sebagai seorang peguam. Untuk menjadi seorang peguam bela dan peguam cara di Malaysia ini, secara dasarnya seseorang mesti mempunyai kelulusan sarjana muda undang-undang daripada universiti-universiti yang diiktiraf di Malaysia ataupun oleh Malaysia. Bermaknanya mungkin universiti daripada luar negara. Kita fokus kepada subjek-subjek apa yang perlu diambil. Ini perlu merujuk kepada syarat-syarat dan kelayakan-kelayakan yang ditetapkan oleh setiap universiti tersebut. Dan ada apa nama mata pelajaran yang perlu difokuskan. Lah. Itu mungkin kita boleh merujuk kepada guru-guru. Walau bagaimanapun, sebelum itu saya akan ringkaskan apa dia kejaya sebagai seorang peguam. Peguam adalah seseorang yang pekerjaannya memberi nasihat atau bantuan guaman dan menerapkan pengetahuan mengenai teori undang-undang secara praktikal untuk menyelesaikan masalah sebenar pelanggan. Singkatannya, pekerjaan peguam ini adalah untuk menyelesaikan masalah guaman pelanggannya. Walau bagaimanapun, skop bidang guaman ini sangat luas, melibatkan setiap keperincian hal undang-undang. iaitu melibatkan pelbagai hal Contohnya hal-hal pertikaian individu, contohnya A berhutang dengan B, B tak nak bayar, jadi A bawa tindakan ke mahkamah. Jadi untuk mengambil tindakan ke mahkamah, perlulah A melantik seorang peguam. Ada juga beberapa pertikaian lain, seperti pertikaian pertubuhan, syarikat, di peringkat nasional maupun di peringkat antarabangsa dan lain-lain. Jadi peguam cara, peguam bela. Peguam cara adalah peguam yang mengendalikan dokumentasi. Maknanya persediaan dokumen-dokumen seperti dokumen perjanjian dan sebagainya. Saya telah menjadi peguam selama lebih daripada 30 tahun. Dalam masa 30 tahun itu, saya telah melalui dan mengendalikan pelbagai jenis kes. Sama ada kes-kes di mahkamah yang terdiri daripada kes-kes jenayah dan kes-kes sivil. Kes-kes jenayah contohnya kes yang pernah saya kendalikan adalah kes mencuri, kes menipu, kes penyalahgunaan dadah di bawah seksyen 12 dan di bawah seksyen 39B, kes bunuh dan sebagainya. Saya juga pernah menjalankan kes-kes sivil. -kes Semua ada kes-kes yang di bawah tuntutan-tuntutan biasa maupun di bawah tututan-tututan yang agak rumit. Saya juga merupakan seorang peguam syariah untuk selama 30 tahun juga. Dan uh, untuk menjadi seorang peguam syariah syarat-syaratnya pula adalah berbeza. Oleh itu nasihat saya sebenarnya menjadi seorang peguam dan memilih bidang guaman sebagai satu profession ia lebih membuka minda dan hati dan lebih berpandukan kepada kebijaksanaan untuk memikir apa yang paling sesuai untuk pelanggan dan ini semua mestilah berpandukan kepada pengetahuan dan juga pengalaman di samping kita tidak lari daripada prinsip-prinsip dan nilai agama dan kemanusiaan sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Bidang okay. adalah satu profesi. Sorry. Okay, terima kasih kepada Tato Sri ya, Tato Sri uh, Nohuda. So uh, sebab beliau sudi untuk pantu rakam this video untuk kami sangat-sangat appreciate supaya kita tahu lah. Sebab beliau punya uh, pengalaman dalam bidang perkeuangan ni sangat-sangat lama, more than 30 years, satu tempoh masa yang sangat lama lah. So that's why uh, kita memang sangat-sangat uh, appreciate Sebagai dia sudi untuk rakam Supaya bagi motivasi kepada adik-adik semua Bagi mereka yang berminat dalam bidang pekuaman ni Mungkin boleh tengok-tengokkan Macam mana cara untuk uh, ceburi dalam bidang ini. So itu antara dia lah Okay So uh, saya nampak Dr. Aslina sudah kembali Dr. Aslina Ya, yeah, I'm here oh, yeah. Okay, kita uh. pergi last sekali sebelum kita Saya uh, apa Hentikan slide ni, kita jawablah lepas ni boleh ke? Hmm. Okay. Ah ah. Ah cuma nak tambah yang tadi uh, datuk Sri uh, Nohuda alias uh, she's very good in English uh, dan uh, dia bila membuat sesuatu dia memang uh, suka menyelidik dan meneliti setiap perkara uh, dalam memberi hujah tu he knows the facts uh, dan uh, dia akan Berfikir dengan lebih mendalam lah uh, Dan ini kenalan saya Semasa diploma uh, And I'm proud of her Tengok achievement dia uh, Dan di sini adik-adik Kalau nak berjaya So uh, make sure that uh, Aim betul-betul And uh, do your best Kat situ Okay kita pergi pada conventional uh, Dr. Kee so konvensional ni uh, dia suka bekerja dengan data dan nombor jadi uh, kalau orang konvensional macam tadi Robson Robson kata suka um, berstruktur jadi buat sesuatu tu uh, jadi data ke apa you like all those things kan bila you membuat sesuatu tu you buat secara terperinci you aku pada arahan uh, dan pekerjaan yang sesuai uh, contoh dia macam penyimpan kira-kira ataupun jadi guru-guru pada uh, bahagian perdagangan atau accountant kat sini. Dia suka kira-kira kat sini kan nak check orang tu uh, maknanya dia buat um, apa penyimpanan kira-kira tu betul ke tak so I going to check everything uh, jadi juru teringkas ke kerani bank ataupun you lebih melihat pada cukai ke gaji atau komputer atau you menilai harta kadang-kadang orang akan tengok kan uh, jadi yang rumah ni berapa antara uh, kos sebenarnya sekarang ni uh, penilaian dari situ, situ dan juga dari sudut insurans okay. uh, Dr. Ki kita ada rakaman ke untuk konvensional? Uh, so tak far untuk kan? konvensional tak ada, kan? hmm. ada yes hmm -mm. Hmm. Tapi kita ada gambar kan? Ha ah. Uh, -uh. uh, -uh. Okey, ni antara gambar-gambar, antara gambar kerjaya yang boleh kita lihat bagi konvensional lah di sini. Kau tengok ada bermain dengan data, banking. Uh, so, um, kalau ada yang minat bahagian konvensional ni, so you lihat pada apa antara Kejayaan yang boleh diceburi di situ Dr. Ki, you want to add something? Okay, so uh, Mungkin untuk yang tadi, adik-adik sudah Identify uh, tiga Kod uh, mata Holland tersebut So saya rasa pentinglah Untuk tengok balik, kalau ada tiga Ciri-ciri tersebut, okay uh, Tengok balik Dominant dia apa So kemudian ada lagi satu uh, Satu website ni Sekejap lah satu website ni kalau contoh untuk adik-adik semua, ini website dia Onet Onet online ni. So ini pun salah satu macam adik-adik sudah dapat skor kalau sebab hari ini saya rasa kita tua memang tak sempat nak go tipe macam tiga kau itu apa jenis kejaya di bawah itu kan. So kami memang tak sempat nak go through satu persatu. Okey uh, untuk adik-adik yang ada data internet dekat rumah boleh pergi dekat Onet. Onet ni So search sendiri contoh kan dia dekat tepi ni dia ada banyak berkaitan dengan ability, interest, knowledge, skill. So biasanya kalau nak tahu minat kita itu yang tadi tiga kop tadi kan. So ada klik dekat interest and then go. Okay so bila go ni dia akan keluar page ini. So bila page ni cuba berklik dekat leali, contoh realistic So sekarang ni adik-adik akan nampak Banyaklah sebab tak nampak kan jenis-jenis pekerjaan mengikut kod tersebut. Okey. So sekarang ni dekat atas dia ada tiga ah, tiga pilihan tersebut. So ada boleh keying. Contoh tadi kan untuk adik tayar Adik tayar yang paling utama I. So yang kedua S, yang ketiga A. Contoh ah kita tengok. Apa jenis pekerjaan talang unik yang akan cadangkan kepada kita? Okey, so panggil ah, adik-adik utaya tengok banyak yang dia cari kat sini. So adik tengok yang pemula dengan ISA, Clinical and Counselling Psychologist ah itu salah satu yang adik boleh tengok jenis pekerjaan yang ada. So kat situ, so tengok balik. Walaupun yang ini dia bukan sepenuhnya petasan konteks Malaysia, tapi basically jenis-jenis pekerjaan yang ada dalam ni dia memang secara umum yang adik-adik uh, boleh kenal pasti. So ini adalah peringkat di mana bila identify di kekod tersebut and then you pergi balik dekat website ni untuk check balik. Apa jenis pekerjaan yang ada yang ditawarkan yang berkaitan dengan Corp tiga mata tersebut. So adik-adik boleh tengok kat situ. Okay so overall adik-adik okay ke? Kalau okay bagi saya thumbs up dekat chat box tersebut. Ha? Boleh? Boleh ya? Ha? Okay. So satu lagi untuk adik-adik, uh, you all pun boleh pergi di bawah ni, dia ada satu Onet Interest Profile. Okay, Onet Interest Profile, adik-adik boleh klik kat situ, you akan nampak dia akan keluar satu satu profiling macam ini. Okay, kalau yang sudah ada score, adik-adik boleh key in score. So key in score dia otomatik nanti bila klik next, dia akan pergi dekat result part, dia akan pergi dekat Uh, dia punya Zoom Zoom career. Zoom career masa untuk kat sini nak buat profiling ni maksudnya dia akan lebih spesifik lagi jenis kerjaya yang sesuai dengan diri kita. Okay? So uh, seperti yang tadi awal-awal MC bagi tahu kita akan ada siri kedua. So saya harap adik-adik dengan skor yang ada itu teroka dulu guna ONE ini pantu diri memahami jenis kerjaya yang bersesuaian. Kalau ada soalan-soalan yang mungkin tak faham Yang perlu tanya kepada kami So untuk siri yang kedua nanti Adik-adik boleh tanya balik kepada dua orang lagi uh, Total-total yang yang boleh membantu kat situ Sebab untuk siri yang kedua kita fokus sama juga Kepada kejaya Tapi yang itu akan lebih ke arah halatuju tuju itu ke mana uh, So dia lebih spesifik kat situ lah Okay. Dan dan hala tuju tu boleh tanya juga sama ada nak pergi form six ataupun nak pergi matrix ataupun you all nak masuk asasi ke diploma and then you can check the university yang sesuai untuk bidang tu lah. Uh, kami harapkan yang bagian permulaan ni adalah untuk pendedahan dulu uh, dan uh, seterusnya uh, banyak juga soalan ni Dr. Kim macam mana ni dah pukul 12 dah ni. Dah, dan ramai yang tanya mana link kehadiran saya rasa dah ada bagi kan ah, Robson dah bagi ke Ya dah, dah sudah diberikan dalam ah, apa ah. checkbox Ah cuma adik-adik jangan pergi mana-mana dulu sebab kita ada quiz dan ada hadiah nanti so you have to wait Ki, you want to say something nampak you ke depan tadi Okey uh, apa kata kita pilih mungkin dua soalan ke untuk kita jawab sebelum pergi quiz Uh, okay. Uh, Mira ambil satu, Robson ambil satu. Uh, okay. Kita ambil masa sikit ya adik-adik. Uh, okay. Okay doktor. Uh, soalan ni daripada Muhammad Rizairil Mifzal. Sebab uh, beliau pun ada tanyalah. Dua soalan beliau tanya. Yang pertama, uh, saya nak tanya doktor, saya suka pekerjaan bahagian animasi tapi ibu apa saya tak benarkan malah menyuruh saya Uh, pekerjaan yang saya tidak berminat. Jadi apa yang perlu saya buat? Okey untuk animation. Minat animation tapi parents tak suka kat situ. Dia mungkin di sini parents melihat bahawa uh, kita kena tengok bincang dengan parents sama ada animation ni memberi tadi kan Dr. K pada awal-awal jangkaan keluarga dan mereka melihat mungkin dari sudut aa um, boleh tak animation tu menampung uh, kehidupan di masa akan datang Because adik-adik nanti, satu hari nanti akan kahwin Dan uh, berkeluarga, so you have to make sure uh, Pendapatan tu dapat um, um, apa membiayai kehidupan keluarga dan sini bolehlah nanti you bincangkan uh, dengan mereka sebaiknya dan lihat dalam konteks sekarang. Ada juga student yang tanya saya uh, masuk sekolah agama uh, tapi dia berminat dengan sukan. Jadi for me kalau you berminat dengan sukan dan uh, your family atau your parents, dia lebih cenderung ke arah keagamaan, you boleh masuk mana-mana universiti agama. Contoh UIA. Kalau you masuk UIA, uh, jadi dia Islamik kan atau usim, tapi you minat bahagian um, uh, sukan, jadi you Bertindak sebagai atlet di situ Joint atlet di universiti tersebut Sama juga yang suka beruniform Masuk universiti, kita ada sukses kan uh, Mira dengan Robson Sama juga hmm. dengan animation uh, Jadi you boleh ambil kursus tu Sebagai sampingan yang kedua Dan tengok juga dari sudut um, Keputusan Daripada minat kerjaya yang you dah Buat, boleh bincang dengan cikgu Dan nanti dengan parents sekali Okay, Dr. Key you want to add something? saya rasa uh, isu tersebut agak agak omona kerap uh. ramai yang mengalami situasi yang sama terutamanya uh, ibu bapa memang ibu bapa sendiri sometimes dia pun ada macam apa yang dia, dia nak anak dia jadi ha, expectation ha expectation mereka so bila ha. bila ada expectation itu so dia akan letakkan harapan tu dekat anak-anak so saya rasa untuk peringkat awal saya akan galakkanlah uh, adik adik untuk berbincang dulu dengan parents untuk memahami dan kemudian balik. Contoh contohkan kalau adik minat bidang animasi ibu bapa nak nak adik jadi apa so ada tak animasi dengan uh, expectation parents tu ada persamaan yang boleh mergingkan, dia boleh uh, selarikan sebab ada certain kejaya saya boleh kerja ikut parents at the same time minat saya itu tetap boleh buat sekali contoh Ah, so itu antara salah satu lah yang kita cuba untuk untuk uh, seimbangkan in between kalau bolehlah ke arah itu. Uh, kalau boleh memahami, uh, cuba membantu parents memahami. Saya rasa lagi bagus lah, lagi bagus kita bincang balik dengan parents minat kita ke mana dan juga apa perspektif uh, kejaya kita. So kalau putih-putih tersebut yang kita boleh jelaskan kepada parents dan parents pun memahami, itu lebih memudahkan untuk kita teruskan. Tapi kalau parents memang bukan jenis yang macam uh, boleh compromise, boleh bertolak so, cuba untuk capai titik in between tu saya rasa yang penting jangan sampai kita macam langsung tak minat terpaksa kita habiskan proses struggling tu at the end you habis you tak nak buat kerja itu and then uh, pergi buat kerja lain. Uh, itu pun salah satulah uh, ramai klien yang saya jumpa juga. So aspek-aspek itu sebab adik-adik masih dalam proses untuk membuat pilihan tak membuat keputusan adalah lebih baik peringkat awal ni adik-adik uh, pincang -adik dengan parents dan pincang juga dengan counselor sekali supaya boleh membantu membuat keputusan yang lebih baiklah dalam proses pemilihan ini. Okay? Okey, Robson. Okey, untuk soalan yang kedua daripada saudari Sarawanan Sara. Okey, soalan dia berbunyi macam ni. Doktor, saya nak tanya, sejak PKP ni minat dalam pembelajaran makin lama makin merosot. Apa yang perlu saya buat agar minat tersebut masih dikekalkan? Okey, kalau SPM, um, saya melihat bahawa untuk SPM ni um, bila minat merosot tu, adakah you tak tengok dah pada matlamat? Ha, masa mula-mula kan kita bincang tentang matlamat. Matlamat apa yang kita nak capai? Uh, dan mungkin matlamat tu kita kena tampal dekat mana kita boleh tengok? contoh kat bilik uh, untuk kita tingkatkan balik motivasi kita. Uh, saya selalu uh, ingatkan anak-anak form 5, you ada berapa bulan saja. Kalau tolak raya, tolak tidur, main game tu tinggal berapa jam je, tak lama dah. Ah uh, lepas habis SPM nak tunggu result tu that is the time you can relax. Ah uh, this is the time uh, yang you kena usahakan because SPM ni kita akan bawa ke mana-mana. Kalau you bekerja you guna SPM kan Mira? Uh, Robson, uh, orang akan minta SPM result. Kalau you nak sambung belajar pun the same thing uh, jadi uh, that's why kami nampak, kami lihat dan kami rasakan bahawa SPM tu uh, penting dan fokuskan uh, I think uh, dia kurang motivasi tu because of PDPR. Okey. Uh, PDPR tu dan tak lama lagi uh, hari Isnin ni semua akan dapat vaksin kan. Uh, so uh, dan akan bertemu dengan cikgu uh, tapi jaga SOP uh, dan tak lama lagi you akan masuk sekolah. Hopefully you will focus on your study uh, dan SPM bila ya Robson? Tahun depan kan Mira? Uh, ya. Bulan. Uh, uh, bulan. Ah uh, Bulan. Uh, bila kalau dalam bulan Februari pun berapa je. Berapa bulan je yang tinggal. So please uh, focus dan tengok balik apa yang you nak matlamat tu. Um, dan uh, lihat balik. Kan tadi you dah share tentang kejayaan yang pernah you terima. Dan apa yang membuatkan PT3 you um, berjaya di situ. Uh, so focus on that um, semula ya. Okay Dr. Ki, you want to add some more? Okey, uh, saya rasa kalau untuk saya lah, it's very simple Motivasi tak ada Satu, biasanya sebelum ni, di mana you dapat motivasi itu? Dari mana you dapat motivasi? Sebelum ni lah, kiranya sebelum you motivasi awak rendah Sebelum you hilang motivasi itu, in the past Dari mana you dapat motivasi itu? Adakah sumpah itu masih ada? Itu soalan yang pertama, you kena tanya diri awak kalau motivasi dulu banyak dapat motivasi daripada orang itu, adakah orang itu still available untuk awak memberi motivasi kepada awak? Kalau orang itu tak ada, kita duduk mengharapkan sangwan pagi, memang benda itu tak akan jadi. okay? So, bila motivasi dari luaran tak ada, so tengok balik motivasi dari dalaman. Untuk ambil SPN to be honest, awak sahaja yang tahu apa yang you nak, awak sahaja yang tahu apa yang you belajar, Awak sahaja yang boleh masuk dekat tewan pemeriksaan untuk ambil ezen. You cannot say, oh tu esok eh, boleh tak tolong saya masuk uh, untuk ambil ezen. Tidak Semua adalah diri kita So that's why nak tak nak Sebab sometimes pemikiran itu memang nakal to be honest Dia akan bagi tahu, aw ni hari ni aw ni Aw ni tak bayarlah, baring je tak bayar tak payah study. Aw oh, ni ambil masa sikit. Aw oh, ni macam ni, aw oh, ni macam tu. Pemikiran ni sangat nakal. Dia sampai akan mempengaruhi. Ya. Ini enterprising dalam brand kita. Ya. Dia akan mempengaruhi kita untuk tidak melakukan. So, kita pun kena ada strategi supaya kita kena fight balik. So, macam mana nak fight balik? So, kita kena ada set. Set benda itu. Kalau di sini saya tak boleh belajar, di mana saya boleh belajar? Okey, kalau so, saya sendiri tak boleh belajar, ada tak kawan yang boleh bantu untuk saya yang belajar, contoh. So, dia ada multiple way, ya. bukan satu cara sahaja untuk bantu diri kita supaya kita keep that motivation. Yang penting, jangan give out. Kalau you give out, you come to me how to help, itu mungkin susah sikit. As long as you not give out, saya percaya untuk sampai ke masa SPN, you nak score, masih sempat lagi dalam beberapa pulang ini. So this is very important. Dan penting itu adalah transition kepada kehidupan awak sebab SPM is very important. Saya percaya semua tahu. Itu adalah transisi di macam awak ber berdiri kat, kat simpan empat. Keputusan itulah yang akan membantu awak decide you nak masuk lurus, you nak ke kiri, you nak ke kanan. Ke mana you nak pergi. So gitu sendiri yang menentukan saya saya haraplah setiap keputusan yang kita buat itu dia akan memberi kesan kepada diri kita pada masa akan datang. Kalau you memilih, you tidak memfokus kepada SPM, keputusan itu akan menentukan masa depan awak without the SPM result lah. Hmm. Kalau you rasa masa depan awak memerlukan SPM ini untuk you ke lebih jauh lagi, maka buatlah keputusan yang penting fokus SPM right now. Saya rasa itu itu yang here and now sekarang adik-adik hmm. boleh buat adalah fokus fokus balik. itu sangat penting ya yeah. okay saya kembali kepada Amira Okay, uh, sebelum tu uh, Saya mohon diri dulu boleh Ada emergency uh, So uh, pray for my mother-in-law uh, So I have to go Untuk adik-adik semua uh, Do your best, jangan pergi mana-mana Sebab quiz ada hadiah banyak tu Nanti uh, Nanti Robson, Mira dengan Dr. Key Yang ambil, uh, kan okay? Ada 15 ya, yeah? uh, so make sure um, Do your best and, and please pray for my mother-in-law Okay, bye Bye doctor, take care okay. Uh, thank you so much untuk Dr. Asmina dan Dr. Pauki dah bertungkus lumos menerangkan berkenaan dengan IMK Inventory Minat Kerjaya. Jadi uh, aku tak nak cakap panjang, just aku nak bagi tahu betul keputusan SPM sangat penting sebab apa walaupun aku sekarang dah degree, bila aku nak apply sesuatu, dia akan tanya berapa keputusan SPM awak? Ah dan akak sangat menyesal sebab akak tak dapat buat yang terbaik waktu SPM dulu. Jadi Dr. Ki, mungkin adik-adik kita ni dah tak sabar ni nak nak tunggu soalan Ki. Okay, adik-adik please stay tune sebab bila awak keluar awak akan rugi sebab akan banyak hadiah yang sangat menarik kalau awak tak nak tak apa. Akak boleh ambil. Akak boleh ambil, Dr. Ki boleh ambil, rock boleh, boleh ambil. Jadi, aa, stay tune jangan keluar dulu. Okay, kita akan tunggu soalan seterusnya quiz. Okey macam ni. Uh, Mira, kita ada berapa hadiah ni? Uh, saya tak pasti doktor kita ada berapa hadiah. 15 hadiah doktor. 15 uh, hadiah untuk soalan dengan 15 hadiah untuk cabutan betul. Betul doktor ke saya salah? Ah, uh, tiba kita tahu macam ni. Okey. So apa kata kita mulakan? Uh, saya rasa kita boleh cuba terbaik untuk habis dalam 12.30. Itu paling last nice, ah. Uh. Kita buat laju ah, uh, Rosam. Okay, adik-adik sudah bersedia ke belum? Kalau sudah okay, bersedia adik. bagi thumbs up ha. Okay, bersedia di ruangan chat adik-adik Kalau tak nanti uh, Abang Roksa dengan Kak Mira Yang akan komen dekat ruangan chat tu Okay, dah ramai bersedia dah eh, doktor Oh sudah? Okay Okay, soalan yang pertama Saya sebut ciri-ciri pekerjaan tersebut Adik kena sebut apa nama Apa nama uh, Kalau ikut uh, Apa? Kalau ikut Domain dalam teori Holland itu yang tadi kita sebut Realistik, investigative uh, Apa? Artistic, social Enterprising dengan convention So saya akan bacakan Ciri-ciri tersebut Adik-adik cuba jawab itu adalah Dalam kategori mana satu uh. Kalau jawab betul Tulis, uh, ambil nama dengan manumakan, kan? Mira? Ya, yeah, ya. Yeah. Tulis nama awak Lepas tu tulis jawapan awak sekarang ni uh, Okay Okay, so soalan yang pertama Individu dalam kategori ini Dia jenis yang Mempunyai kebolehan Untuk mengajar Mendidik Membimbing dan juga memberi Torongan kepada orang lain Dan dia jenis yang Memang suka Bekerja dengan manusia Senang je Okey, ini dalam kategori Mana satu? Petasarkan enam Kategori tadi Cepat adik-adik Akak nak bagi jawapan ni Akak okay, menang tengok. <laughs> Robson dengan Mira cuba catat siapa yang Betul saya tengok dalam tu ada dah. Yang paling cepat. Kita ambil tiga. Kita ambil tiga yang paling cepat boleh. Yang betul jawapan dia. Boleh doktor boleh. Kita ambil dua. Mungkin so, boleh. Tengok. Ya. Tiga kita ambil tiga betul. Ya. Doktor uh, nak masuk saya sekali ke tak kan? Eh? <laughs> adik-adik dah. Kita bagi peluang kepada adik-adik boleh? Ye, ya, untuk adik-adik. Sebab dia adik. orang Teori sudah tunggu lama dah untuk kita kan. Ah, they did a very good job. So kita kena bagi reward ni. Okay very good. Sudah dapat jawapan dah. Ah, siapa tiga orang tu yang paling cepat? Paling cepat tak jawapan, jawapan, jawapan dia, dia, betul. dia betul jawapan dia. Jawapan dia. Jawapan jawapan dia apa? Mira, Robson, agak agaknya ha. jawapan dia apa? Uh, social? Ah, uh, social. Yeah, betul. Jawapan dia social. Ada, doktor kalau Adik-adik uh, dia jawab Pekerjaan boleh diterima ke? Ataupun Tidak, domain sahaja Okey, kita Nama ada domain. Kita ada Koyum Dia menjawab social Kita ada Nur Jeha Dia pun jawab social Dan kita ada Sufian Maulana Pun jawab social Untuk tiga orang Okay, so Haa uh, apa Mira dengan Rosen sudah catat nama? Sudah <tuh> Dr. Okey. Okey, adik-adik yang uh, yang tidak dipilih tu, yang belum dipilih tu jangan putus asa. Kita ada lagi berapa hadiah? 12 lagi. Tadi tadi pilih 3 kan? Ha. Okey, soalan yang seterusnya ini berkaitan dengan video pilot tadi. Ha, video pilot tadi siapa yang memberi perhatian untuk video pilot tadi definitely dapat jawab. Okey, tadi untuk Captain Farah. Captain Farah mention untuk jadi pilot, apakah antara kemahiran extra, kemahiran extra yang penting perlu pilot ada? Tadi Captain Farah mention tu. Kemahiran tambahan yang perlu ada dalam diri captain. Dipersilakan semua adik-adik Kemahiran tampahan yang diperlukan untuk keter okay, Kita ada pemenang Okay, okay, very cool Adik-adik ha? semua pagi perhatian I like it Okay, doktor okay. Kita ada pemenang Wih, tiba-tiba banyak Okay uh, Kita ada Hadi Naravi uh, Nurin Jazlina Dan juga Jenny Robert. Okey. So adik-adik okay. okay. jangan putus asa, kena cepat, taik dengan cepat. Ha, mesti dapat tu. Okey, kita tinggal sembilan lagi hadiah. Okey, soalan yang seterusnya macam ni ya. Okey. Kita pergi kepada video yang kedua. Total Lenny. Total Levy mention untuk menjadi seorang total, menjadi seorang total gaji basic untuk permulaan gaji basic permulaan untuk total tadi total tu mention berapa gaji basic untuk total ha mira pun pergi ha, apa jawapan dia ha okey adik-adik apakah gaji basic untuk uh, mereka yang baru sahaja habis uh, pelajar medik ni dan mereka uh, menjadi total ha bagus tengok teor semua ada ni adik-adik saya semua sangat-sangat uh, memberi perhatian. Uh. Okey, berapa? Berapa, berapa doktor jawapan dia? Saya ingat 4000 doktor sampai berapa? <laughs> 4000 sampai berapa doktor tadi? Okey, tadi total tu mention 4000 hingga 5000. Okey, okay. dalam range tu. Kaji right. best. Kita ada 3 pemenang dah. Kita ada Auni Safia, Oh, Tania, Aumi. Kita ada Jenny Michael Jemait. Oh, minta maaf Jenny, uh, awak tidak meletakkan RM5,000. Minta maaf. Tak boleh cuba selepas ini. Okey. Uh, Fatin Ajirah, rm k. Okey, very, very good. Okey, okay. Tania. Nurin, Nurin Nabihah. Okey. Okey, ya. Ha? Okey, so berapa hadiah lagi? Tinggal enam lagi kan? Betul tak Robson? Betul Okay, very good Ada peluang lagi ya ha? Dua kali peluang lagi okay. Dua kali peluang lagi Yang ini secara uh, Secara uh, Terbuka Terbuka Saya akan uh, minta adik-adik Bagi tahu saya Sekiranya Sekiranya Toteki ini saya uh, saya punya scoring, maknanya saya punya uh, kod mata saya, dominan dia, dominan saya, dominan saya adalah conventional. Apa jenis kejaya yang mungkin berkaitan dengan conventional? Bagi satu kejaya yang yang uh, you all boleh nampak. Conventional, kejaya berkaitan dengan conventional. itu tengok ah. Ha, ha okey, ada jawapan-jawapan tertentu masuk dah. Ha. ha, ha. Okey, jawapan sendiri ah, ha? jangan copy jawapan kawan pula. Uh -uh. Okey, okey, lagi lagi lagi. Okey, Mira cuba tengok ada tak cukup tak tiga yang paling Uh, paling awal Samit? Apa jawapan doktor? Conventional yang suka kira-kira, suka nombor-nombor. Ha. Yang ni Aina Maisara accountant. Lepas tu nah. staff Granny Bank dengan satu lagi Mimi. Hmm, si si Mimi si, accountant. Ada tak? Ah, uh, ada. Berta, Nur uh, Nur Anisha kan, Robsem tu tak? Anisha. Nur Anisha accountant betul tak? Ah ya. Ah uh, Nur Anisha dia jawab accountant uh, Raf 99 Ishraf. Yeah. Dia jawab bank. Dan Niwa. Sebab so, dia jawab accountant juga. Okay. Nimizif. Kerani bank boleh terima tak doktor? Kerani bank boleh. Nimizif dulu, uh, Robson. Sebab oh, dia okay. jawab kerani bank dulu. Ha. Okay, so tanya untuk pemenang-pemenang. Kita come to the last round. Round pusingan yang terakhir. Masih ada peluang lagi, tiga peluang lagi. ya. Teruskan active Okay, soalan ni soalan yang sangat terbuka. Dia tak ada satu jawapan yang spesifik. Tetapi saya nak adik-adik uh, pakai tahu saya Um apakah kunci apakah kunci kejayaan kepada adik sendiri apakah apakah kunci kata kunci pula apakah kunci kejayaan kepada adik-adik sendiri kunci kejayaan kepada adik-adik sendiri Doktor ini oh. jawapan terbuka eh doktor ini jawapan terbuka siapa tatan oh. dulu dia akan dapat. Ni doktor yang pilih lah sebab jawapan terbuka kan. Kita tengok jawapan-jawapan uh, yang, tengok ah, ha. Okey. Kata kunci kejayaan. Okey, saya tengok ramai yang sudah masuk. Okey. Yang ni saya boleh pilih Pilih Walaupun dia tak ada jawapan Kita akan tengok balik Yang paling ses, Paling related dengan kata kunci Untuk masing-masing Yang make sense Okay saya nampak kat sini Ada yang tulis Yang paling atas mana? Kejap Paling atas dia tulis matlamat Perlu ada matlamat Ada lagi tak? Ya? Bawah yang ada bawah, kat bawah ni dia ada panjang sikit dia tulis Berusaha belajar dari kesilapan sentiasa committed sentiasa bermotivasi dan elakkan pro procrastinate Okay okay nama tu tak berulang lah untuk pemenang betul tak? Ah Tak betul Tidak okay so maknanya yang atas dua orang tu okay dah Siapa nama dia? Yang matlamat first tadi tu eh doktor Yes, betul. Ha, oh, Sarah dan yeah. Sarah. Dengan Alina. Alina, Tania. Lagi seorang lagi? Robson cari Robson. Lagi seorang. Hmm. Yeah. Atas tadi ada juga Iktiari Tabah. Sakira Saleh. Sakira Saleh. Okay, so kita ada tiga orang. Okay, well done semua. Nia untuk semua yang Menjadi pemenang untuk hari ini You did a very very good job So boleh tak adik-adik Bagi -adik tepukan yang paling kemurung kepada Diri sendiri walaupun kita tak Boleh jumpa secara uh, Atas talian macam ini kita tak nampak Muka awak tapi petasakan interaksi uh, Adik-adik semua saya boleh merasai Di mana uh, kehadiran dengan pengetahuan adik-adik di sepanjang dua jam lebih ni bersama dengan kita. So saya harap adik-adik teruskan perjuangan sebab perjuangan ni perlu habis lagi untuk mereka yang akan menduduki SPM pada tahun 2021 ni. So saya harap adik-adik uh, teruskan perjuangan ni dan semoga berjaya untuk mencapai matramat yang ditetapkan dan uh, Jangan lupa juga untuk siri kami yang kedua iaitu pada 2 Oktober nanti sama juga akan ada cabutan uh, Petua dan juga ada quiz uh, juga seperti hari ini. So untuk mereka yang tidak uh, dapat menangi quiz untuk hari ini jangan rasa kecewa sebab kita masih ada peluang untuk uh, memenangi untuk caputan Petua yang akan di, diuruskan oleh urus dia nanti ya. Okey so saya kembalikan slot kepada uh, moderator dengan MC. Dipersilakan. Okay, thank you so much Dr. Pauki and eh, Syabas dan Tanya akan ucapkan kepada semua adik-adik Wah, -adik. wow, kami pun sendiri mungkin tak sangka memberi respon yang sangat baik eh Oh, sampai kami tak menantangan tengok macam-macam komen masuk Wah, wow, Syabas dan Tanya, thank you so much sebab sudi bersama dengan kita Jadi, uh, rasanya terima kasih saya ucapkan kepada semua Dr. Pauki, Profesor Madi dan juga adik-adik kerana sudi bersama sehingga ke akhir program. Jadi jangan lupa untuk the next siri. Okay, uh, masa pun dah mencemburui jadi saya akan terus serahkan kepada Robson. Silakan. Syukur kehadapan ilahi dan ribuan terima kasih kepada moderator dan panel jemputan kita atas perkongsian yang begitu bermakna dan bersemangat sebentar tadi. Semoga kita semua memperoleh input dan mengaplikasikannya dalam kehidupan sebenar kita pada waktu yang mendatang. Seterusnya, kita akan pergi ke slot cabutan bertuah. Untuk slot ini, pemenang cabutan bertuah akan dihubungi setelah selesai program berlangsung. Okey, dipersilakan. Saya rasa Robson, Yani, mereka akan buat selepas mereka isi kehadiran. Oh, okey. Dengan berakhirnya sesi perkongsian itu tadi, maka berakhirlah program kita pada hari ini. Untuk makluman para peserta, siri dua akan diadakan pada 2 Oktober 2021, iaitu bersamaan dengan hari Sabtu. Kami, Ahli jawatan kuasa pelaksana ingin mengucapkan rasa syukur dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat secara langsung atau tidak langsung bagi menjayakan program kita pada hari ini. Adik-adik, dengarlah ini. Langit cerah mentari tiba, pergi ke sekolah hati ceria. Hari peperiksaan bakal tiba, Semoga berjaya jawab semua. Orang-orang berjaya di dunia ini pada awalnya bermula dengan satu harapan dan impian. Demi harapan dan impian mereka mula berusaha untuk membuktikannya sehingga mereka ini berjaya mencapai kejayaan. Impian menjadi reality. Semoga Tuhan memudahkan urusan adik-adik sekalian dalam menghadapi peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM. Semoga kejayaan milik anda. Amin. Merdu bertingkah alunan suara, kadang tak sedar tersilap kata. Andai telanjur patah bicara, terendah hati kemaafan dipinta. Saya selaku pengacara majlis pada hari ini ingin memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan dan kesilapan sepanjang saya mengendalikan program hari ini. Sesungguhnya yang baik datangnya daripada Yang Maha Esa, yang kekurangan itu adalah kelemahan diri saya. Moga berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Sebelum akhir ingin saya ingatkan sekali lagi kepada para peserta untuk mengisi link pendaftaran pada Google Form yang telah dikongsikan di chat box YouTube Live dan ruangan komen Facebook Live. Sekian dan salam hormat. Kepada seluruh warga UPSI, untuk memastikan kita mencapai bintang, kita kena bersatu, kita kena bersama. Untuk memastikan kita semua cemerlang besar oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Saling menghargai, saling berbudi, sanjung tinggi tradisi.